Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini kita sekali lagi dipertemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam majlis tadabbur Al-Quran tuan sekalian, dan mudah-mudahan tuan sekalian pertemuan kita pada pagi ini mendapat rahmat dan berkat daripada Allah. Seterusnya kita dipermudahkan untuk kita mencari petunjuk-petunjuk berharga, mutiara-mutiara berharga daripada Allah yang akan menjadi pedoman dalam kehidupan kita insya-Allah. Seterusnya kita menjadikan Quran itu seolah-olah benar-benar berfungsilah dalam kehidupan kita. Tidak sekadar kita baca seolah-olah seperti burung kakak tua, kita baca je, pandai alunkan saja. Makhraj cantik, tajwid cantik, tapi tak tahu apa yang kita baca. Itu adalah seperti ataupun seakan-akan macam burung kakak tua lah tuan sekalian tak? Burung kakak tua kan dia boleh sebut. Kalau kita sebut Assalamualaikum, Waalaikumsalam kan. Kalau burung kakak tua kan kita sebut Assalamualaikum dekat dia kan dia akan sebut balik Assalamualaikum dengan jelas, dengan cantik sebutannya. Kan? Bahkan seperti seakan-akan macam manusia perkataannya ataupun perkalimah yang dilontarkan. Cuma itulah bezanya tuan sekalian burung kakak tua dengan manusia. Dia sebut tu sebab dia ikut je. Sebab bila orang bagi salam dekat dia Assalamualaikum, kalau orang yang faham dia akan jawab apa? Waalaikumsalam. Tapi sebab dia tak faham tuan sekalian, dia pandai mengalunkan saja. Maka bila sebut Assalamualaikum dekat dia akan sebut Assalamualaikum balik. Jadi begitu. So kita tak nak baca bacaan Al-Quran kita ni bertaraf ataupun berstatus seakan-akan macam burung kakak tua. We are far more better than that. Kita lebih baik daripada itu. Jadi sebab itulah tuan-tuan sekalian, bila kita baca Quran jangan sekadar berhenti pada bacaan saja. Tapi kita kena berganjak ke step yang seterusnya, iaitu kita kena faham. Seterusnya kita nak ambil apa yang Allah sebut dalam Quran ni sebagai pedoman, petunjuk. Itulah fungsi Quran. Hudal linnas, petunjuk kepada manusia. Okay? So bila baca Quran lagi dan lagi kita nak dapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik tuan-tuan sekalian. Insya-Allah pada hari ini tuan-tuan sekalian kita akan sambung tadabbur surah Yasin kita, dan hari ini insya-Allah pada ayat yang ke-59, betul? Kan? Hari ini kita akan sambung pada ayat yang ke-59. Saya masih ingat lagi tuan-tuan sekalian pada sesi yang lepas kita berhenti pada ayat terakhir tentang syurga dalam surah Yasin ni. Kan? Pada ayat ke-55 sampailah ayat ke-58 tuan-tuan sekalian, itu adalah ayat yang berbicara tentang syurga. Yang berbicara tentang apa syurga tuan-tuan sekalian? Jadi tuan-tuan sekalian, saya tak berhajat nak masuk ayat 59 pada sesi lepas. Sebab apa? Sebab dia macam lari mood. Kan? Dia macam lari topik, betul. Dia macam topik yang berbeza. Kita tengah duk seronok cerita pasal syurga tuan-tuan sekalian. Masuk ayat 59, dia akan cerita pasal yang lain daripada syurga. Iaitulah neraka tuan-tuan sekalian. Lepas tu saya hold dulu topik pasal neraka ni sesi yang lepas. Kebetulan pun masa tu dah habis lah. Masa dah habis, kita berhenti dekat sampai syurga. So ayat terakhir tentang syurga pun kita dah bincangkan. Hari ni kita masuk tentang topik neraka tuan-tuan sekalian. InsyaAllah. Okay. Tuan-tuan sekalian lupa nak tanya khabar pada orang yang berada dekat Zoom. Semua okey kan tuan-tuan sekalian yang berada di Zoom? Cuba komen sikit, kata hadir ke, Assalamualaikum ke. Kan? Sebab kebetulan saya letak laptop. Sebab letak phone minggu lepas, sesi yang lepas, habis kering bateri kat situ. Habis bateri saya. So saya buka laptop kat sini supaya boleh nampaklah chat-chat orang berada dekat Zoom. Cuba komen sikit tuan-tuan sekalian yang berada di Zoom. Tu ada tu, alhamdulillah, syukur sihat ustaz, loud and clear. Okey, baik. So tuan-tuan sekalian, insya-Allah kita cuba santunilah orang yang berada di sini, berada di secara fizikal, dan juga orang yang berada di Zoom insya-Allah. Baik, seperti biasa tuan-tuan sekalian, kita mulakan dengan isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat ke-59 tuan-tuan sekalian. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Terjemahannya adalah
Dan berpisahlah kamu pada hari ini, hai orang-orang yang berdosa, dari bercampur gaul dengan orang-orang yang beriman. Jadi, tuan-tuan sekalian, bila ayat terakhir kita bincangkan pada ayat 58 sebelum ini, Allah ada sebut salamun qawlan mir rabbir rahim. Allah memberikan satu ucapan salam kepada orang-orang yang mendapat ar-rahim daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Penghuni-penghuni syurga ni, tuan-tuan sekalian, antara kelebihan yang Allah sebutkan dalam ayat 58 sebelum ni kita bincangkan, mereka mendapat salam daripada Allah. Dan biasa tuan-tuan sekalian, bila kita bagi salam ni tuan-tuan sekalian, kita nak bermusuh ke kita nak berdamai? Biasanya damai kan, sebab salam is peace kan. Kita memberi salam tu tanda ketenangan, tanda kita nak berdamai dengan seseorang. Jarang kita bagi salam tuan-tuan sekalian dengan niat permusuhan. Kan ada hari ni tuan-tuan sekalian bagi salam dengan niat permusuhan. Kan, sebab itu ada satu hadis tak salah tuan-tuan sekalian, aslim taslam. Kan? Berilah salam maka kamu akan sejahtera. Kan? So idea salam, memberi salam itu adalah kesejahteraan, ketenangan, kedamaian. Jadi untuk penghuni syurga kata Allah dalam ayat 58, mereka akan mendengar satu ucapan yang mendamaikan mereka. Sebab mereka mendengar satu ucapan salam bukan daripada manusia, tapi mereka mendengar ucapan salam daripada Rabbul Jalil, Tuhan sekalian alam, Tuhan yang Maha Kuasa. Bayangkan tuan-tuan sekalian, kita duduk solat tiap-tiap hari, kita bagi Assalamualaikum warahmatullahi, kita bagi salam pada Allah. Tapi kita tak pernah dengar pun ucapan Allah jawab balik salam kita, betul tak betul? Kan, setiap hari kita bagi salam pada Allah. Tapi the moment of satisfaction, satu hari yang akan menyebabkan kita puas hati, adalah bila mana kita mati nanti, Allah masukkan kita dalam syurga, dan pada waktu itu kita mendengar ucapan salam daripada Allah. Maksudnya inilah tanda kedamaian yang sebenar. Kamu solat tu pun kamu dah dapat dah kedamaian itu. Tapi bila masuk dalam syurga, kedamaian itu berganda sebab apa? Kita mendengar ucapan yang sangat kita rindu nak dengar sepanjang kat dunia dulu. Kita nak dengar ucapan salam daripada Allah. Allah bagi salam sejahtera kepada kita. Maka sebab itulah tuan-tuan sekalian, salamun qawlan mir rabbir rahim. So itu bahagian orang beriman. Tapi cuba tengok bahagian orang tak beriman dalam ayat 59. Allah juga memberikan satu ucapan, satu kata-kata kepada mereka. Tapi apakah ucapan dan kata-kata Allah kepada mereka? Wamtazul. Wamtazul. Berpisahlah kamu. So kalau tadi ucapan perdamaian, ucapan kedamaian, tapi sekarang ni ucapan untuk memecah belahkan. Ucapan untuk memisahkan. So Allah bagi juga ucapan perpisahan, tapi ucapan perpisahan ni kepada siapa? Ucapan perpisahan kepada orang-orang yang melakukan jenayah dekat muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tadi ucapan selamat datang, ucapan kesejahteraan, ucapan kedamaian, tapi sekarang ucapan perpisahan kepada orang yang melakukan jenayah, kamu dah takkan duduk sekali dah dengan orang-orang yang beriman. Sebab dekat mahsyar, tuan-tuan sekalian, waktu dekat mahsyar, orang beriman ke tak beriman ke duduk sekali. Kan, sebab tu dalam fasa kita kat dunia ni tuan-tuan sekalian, kita wajib tunaikan haji paling kurang berapa kali tuan-tuan sekalian? Sekali. Bagi yang berkemampuan. Saya dimaklumkan tuan-tuan sekalian, start minggu ni kan, KT1 kan. 4 bulan ni kan, first penerbangan untuk menunaikan haji tuan-tuan sekalian, masya-Allah. Kita dah dekat fasa tu dah tuan-tuan sekalian. Bahkan saya tengok banyak masjid-masjid ataupun surau-surau dekat sekeliling Bangi ni tuan-tuan sekalian banyak menganjurkan macam apa? Dia macam buat satu majlis lah meraihkan orang-orang bakal haji ni, bakal haji ni tuan-tuan sekalian. Jadi alhamdulillah tuan-tuan sekalian, nak katanya musim haji nak dekat. Saya rasa kat sini tuan-tuan sekalian semua haji-haji belaka dah. Semua haji-haji dah. Allahu akbar. Seronok ah. Saya tak pergi lagi haji. Doakan saya tuan-tuan sekalian dapat pergi di usia muda tuan-tuan sekalian, doakan saya sama-sama insya-Allah. Okey, baik tuan-tuan sekalian. So Allah bagi ucapan apa? Ucapan perpisahan. Dan kalau kita pergi haji tuan-tuan sekalian, ingat lagi tak kita duduk dekat mana? Yang duduk ramai-ramai itu dekat mana? Arafah. Dekat Arafah kan? So dekat Arafah tu kan duduk ramai-ramai tuan-tuan sekalian. Kita rasai kesesakan pada waktu itu. Dahsyat, padat pada waktu itu. Kan? Tapi tuan-tuan sekalian, itu adalah seolah-olah macam memberikan satu gambaran. Itulah gambaran padang mahsyar. Itulah gambaran pada mahsyar. So dekat mahsyar nanti tuan-tuan sekalian, kita akan tengok bukan sekadar orang beriman je berada dekat mahsyar. Semua sekali. Kan ayat sebelum ni kita bincangkan kan? Allah sebut sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Ada perkataan jami'. So semua sekali. Tak kiralah beriman ke tak beriman ke, jami'un ladaina muhdarun. Semua akan datang hadir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So dekat mahsyar dia bercampur. Orang beriman tak beriman bercampur dekat situ. Tapi Allah kata once Allah tetapkan untuk orang yang beriman tu masuk syurga, dia masuklah bahagian dia. Tapi untuk mereka salam, ketenangan, kedamaian. Tapi untuk orang yang dah terpisah dengan orang beriman, Allah kata wamtaz.
berpisahlah kamu dengan orang beriman, salam perpisahan kepada kamu. Dekat mahsyar kamu sekali, tapi lepas ni dah pergi masuk syurga neraka, kamu tak sekali dan orang beriman. Dah tak sama dah keadaan kamu seperti mana dekat mahsyar tu sebelum. Bercampur tapi sekarang tak bercampur. So berpisahlah orang-orang yang melakukan jenayah. So dalam ayat ni mujrimun terjemahannya adalah orang-orang yang melakukan dosa. Tapi tuan-puan sekalian, dalam Al-Quran, dalam bahasa Arab, orang yang berdosa, dosa ada banyak perkataan. Al-ithmun, bukan ismun, bukan sin, tapi ta. Al-ithmun, ithmun pun maksudnya adalah dosa. Ithmun maksudnya dosa. Tapi kenapa Allah sebut orang yang berdosa dalam ayat ini tak digunakan dalam root word ithmun, tapi Allah guna jarama. Jarama iaitu jenayah. Jarama ni tuan-puan sekalian, secara bahasa bermaksud jenayah. Jadi bila mujrimun maksudnya orang-orang yang melakukan jenayah. Faham tak? Dekat dunia banyak Allah kata jangan lakukan ithmun, jangan lakukan dosa, jangan lakukan dosa. Tapi orang ketegak juga, orang degil juga tuan-puan sekalian, dia buat juga dosa, tapi dekat alam akhirat nanti Allah tak panggil dah orang-orang berdosa dalam sebutan ithmun. Tapi Allah sebut dalam sebutan apa? Mujrimun. Iaitu Allah terus consider dan Allah terus declare orang-orang sebegini sebagai orang-orang yang melakukan jenayah. Kalau kita nak sebut dalam bentuk fa'ilnya, maksudnya adalah penjenayah lah. So Allah bagi ucapan perpisahan kepada penjenayah tuan-puan sekalian. Okay. Dia ada dua makna kata para mufassir dalam ayat ni. Satu tadi kita dah bincangkan tuan-puan sekalian, sebab ucapan perpisahan orang beriman dah tak sekali dengan orang yang tak beriman. Itu satu. Tapi part kedua ni tuan-puan sekalian, tafsiran kedua ni lagi tajam dia punya makna. Iaitu bagaimana tuan-puan sekalian, ucapan perpisahan pada waktu itu adalah bentuk siksaan yang paling minimum Allah berikan kepada orang-orang yang tidak beriman. Macam mana dikatakan ucapan perpisahan itu sebagai bentuk siksaan? Ingat lagi tak tuan-puan sekalian, saya pernah bincang sebelum dia surah Al-Mulk, kan pertanyaan malaikat pun merupakan siksaan daripada Allah. Ingat lagi tak? Malaikat bertanya kepada orang tak beriman dekat akhirat nanti, itu pun bentuk siksaan kepada penghuni-penghuni neraka. Still remember tak perbincangan ni? Kan dalam surah Al-Mulk kan kita bincang, waktu malaikat nak lemparkan penghuni-penghuni neraka dekat dalam neraka, waktu nak kena lempar tu kan, sebelum lempar tu kan malaikat tanya, alam ya'tikum nadhir? Tak adakah datang kat kamu ni orang yang bagi peringatan tentang kewujudan hari ni? Iaitu orang-orang yang tak beriman bakal masuk dalam neraka dan akan dilemparkan dengan sangat rakus ke dalam neraka. Tak ada ke orang bagi peringatan pasal hari ni? Kan, tuan-puan sekalian? Tapi soalan malaikat pada waktu itu bukan boleh menentukan pun, oh kalau kamu jawab betul, maka aku akan selamatkan kamu daripada azab siksa sekarang. Kalau kamu jawab salah, aku akan tambah siksaan kepada kamu. Tak. Soalan malaikat pada waktu itu lebih kepada untuk berniat sarkastik. Tahu tak sarkastik? Maksudnya apa? Dia macam soalan macam perli. Macam nak perli. Nak menambahkan penyesalan ahli neraka pada waktu itu. Begitu. So kalau kita aplikasikan makna itu pada ayat ini, so salam perpisahan pada waktu ini bukan sekadar untuk memisahkan dua pihak yang berbeza, beriman dan tak beriman. Tapi ianya juga adalah bentuk siksaan untuk menambahkan rasa menyesal kepada penghuni-penghuni neraka. Dia macam satu salam yang sarkastik, satu salam yang bersifat perlian kepada orang-orang yang tak beriman sampai masuk dalam neraka Allah Subhanahu. Kita hari ini kena perli ataupun sekarang sakit hati ya? Sakit hati kan? Malaikat yang bertanya tu, nama malaikat tu tak dispesifikkan, cuma dia termasuk dalam 19 malaikat penyeksa-penyeksa neraka. Kan dalam Quran kan Allah ada sebut satu ketua malaikat penyeksa ni namanya adalah siapa? Ketua malaikat penyeksa neraka. Siapa nama dia? Allah sebut dalam Quran dengan jelas. Namanya. So, saya baru masuk kelas surah dan ayat berapa Ustaz? Surah Yasin ayat 59. Ada dekat online. Kota perasan. Surah Yasin ayat 59 Okey. Siapa boleh jawab? Yang berada di online kan dia ada dekat sini. Siapakah ketua malaikat penyiksa neraka? Ya? Zabaniyah. Yang ni disebutkan dalam surah Al-Alaq. Nama malaikat ni. Malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah. Okey, itu adalah ketua malaikat penyiksa. Tapi ketua malaikat penyiksa ni tuan-puan sekalian, berapa orang? Berapa orang yang ada dekat belakang? Bukan berapa orang, silap pula setiap ada punya penjodoh bilangan. Berapa tim
malaikat penyeksa ni ataupun berapa tim malaikat Zabaniyah dekat belakang ni. Allah sebut tuan-tuan sekalian, berapa bilangan secara spesifik, berapakah bilangan malaikat penyeksa ni? Allah sebutkan alaiha tis'ata asyar. Dalam surah Al-Mudaththir, tak silap saya tuan-tuan sekalian, Allah ada sebut berapakah bilangan penyeksa neraka dekat akhirat nanti. Jumlahnya adalah tis'ata asyar kata Allah. Okay, tis'ata asyar, iaitu 19 tuan-tuan sekalian. Nak tahu tak ayat berapa? Tak tahu? Nak tahu? Okay, saya beritahu ya, tuan-tuan sekalian bagi saya masa sikit saya tengok. Surah Al-Mudaththir, saya tengok. Tis'ata asyar. Okey, surah Al-Mudaththir ayat ke-30. Surah Al-Mudaththir ayat ke-30. So ayat tu saya baca sikitlah La tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar 'alaiha tis'ata asyar. Ia membakar mangsanya dengan tidak meninggalkan sisa dan tidak membiarkannya binasa terus. Ia terus-menerus membakar kulit manusia. Pengawal dan penjaganya adalah 19. So Allah sebut berapa penyeksa neraka ni tuan-puan sekalian? 19 orang. Ya? Surah Al-Mudaththir ayat ke-30. 30. Ya? Oh, muka surat. Muka surat kalau Rasam Usmani muka surat 576. Rasam Usmani muka surat 576. Okey. Dia berada kat juzuk 29 lah. Juzuk 29, muka surat 576. Rasam Usmani Rasam Usmani 576. Okey. So ada bilangan tu disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Jadi tuan-puan sekalian, nak katanya ya 30 ayat 30. Ayat 30 ayat 30. Okey, baik, boleh teruskan? Okey, so nak kata tuan-puan sekalian, seksaan-seksaan yang bakal dilakukan oleh penyiksa-penyiksa neraka ni tuan-puan sekalian akan pelbagai. Dan bukan sekadar dalam bentuk henyakan ataupun pukulan ataupun rejaman. Tapi boleh juga berlaku tuan-puan sekalian dalam bentuk perkataan-perkataan yang keluar daripada mulut mereka. Maksudnya every single moment orang-orang yang buat jenayah ni dengan malaikat 19 tadi tuan-puan sekalian, setiap masa itulah tuan-puan sekalian mereka diseksa oleh Allah. Maksudnya asal mereka bersama sahaja dengan 19 malaikat ini, mereka sedang dalam keadaan diseksa pada waktu itu. Sama. Disindir, diperli setiap masa tuan-puan sekalian. Kalau soalan-soalan tu boleh menyebabkan orang selamat, okey juga kan? Tapi soalan tu macam sekadar nak menambahkan penyesalan. Tak ada ke dulu? Dia macam itulah. Kalau kita nak dalam bentuk naratif kan, tak ada ke dulu orang bagi peringatan kat kamu pasal hari ni? Tak ada ke? Dia macam itu. Sakit hati tak dengar soalan macam tu? Oh, sakit hati tu. Sakit hati sangat-sangat tuan-puan sekalian bila ditanya soalan begitu lah, lebih kurang macam tu lah. Tapi tuan-puan sekalian, kita kena just admit, kita buat kat dunia ni tak cukup cruel lagi. Tak cukup kejam lagi. Tapi memang Allah jadikan malaikat penyiksa neraka ni, kata surah At-Tahrim, Allah kata 3 sifat mereka. Kan kata Allah mereka itu adalah ghilazun, shidadun, la ya'sunallah. Malaikat penyiksa neraka ni ada 3 karakter kata Allah berdasarkan surah At-Tahrim ayat ke-6 tak silap saya. Surah At-Tahrim ayat ke-6. 3 karakter ataupun sifat penyiksa-penyiksa neraka. Pertama, ghilaz. Mereka sangat-sangat keras. Sangat-sangat keras. So bila dia letakkan alif lam, ada alif sebelum zat dekat ujung tu, ghilaz, dia bermaksud ekstrim punya keras, bukan keras-keras biasa. Bukan keras-keras biasa tu puan sekalian. Sorry. Ghilaz ni maksudnya kasar. Sorry, bukan keras, kasar. Bukan kasar-kasar biasa tu puan sekalian. Kalau kasar-kasar sikit tu biasa lah. Tak ada perasaan. Dan memang Allah jadikan tuan-puan sekalian, memang itulah karakter penyiksa neraka ni. Dan kalau tuan-puan sekalian dengar karakter nombor 3 ni tuan-puan sekalian boleh imagine lah keras dan kasar dia tu tahap macam mana nanti. Saya sebut step by step. So Allah kata ghilaz, dia sangat-sangat kasar. Yang kedua, syidad, dia tersangat-sangat keras. So kasar dan keras. 2. Tetapi nombor 3 ni yang lagi scary. Iaitu la ya'sunallah. Dia takkan pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Kalau Allah suruh dia seksa manusia tu, dia takkan kata takkanlah seksa. Dia takkan macam tu. Bagilah diskaun sikit. Dia takkan pernah buat diskaun dengan Tuhan. Kalau Allah suruh dia buat, dia akan buat semua.
Dia takkan kata, dia boleh jawab betul ni. Tadi aku tanya dia, ada tak orang bagi peringatan kat dunia? Dia kata, ada. Dia jawab betul. Dia tak pernah minta pula pada Allah. Dia jawab betul ni Tuhan, kesian kat dia. Tak ada. Memang Allah cabut perasaan kasihan tu daripada penyeksa-penyeksa neraka. So, bila Allah letakkan sifat yang ada tu adalah keras, kasar, tak bermaksiat pula pada Allah, so Allah kata, seksa dia dengan kasar. Kasar sungguhlah dia akan buat. Seksa dia dengan keras. Keras sungguhlah dia akan buat. Itu karakter penyeksa-penyeksa neraka kata Allah. Tuan-tuan sekalian. Sebab tu saya kata, as long as penghuni-penghuni neraka penjenayah-penjenayah ini bersama-sama dengan 19 malaikat ini, maka setiap momen itulah mereka sedang diseksa oleh mereka. Dalam pelbagai bentuk. Dan tuan-tuan sekalian, saya nak tanya, deraan emosi ke deraan fizikal lagi sakit? Emotion punya torture ke ataupun torture fizikal lagi sakit? Emotion. Sure. Yang ni fizikal. Tetapi saya just nak tanya tuan-puan sekalian, sebab kalau kita tengok tadi based on dalam surah Al-Mulk, ada juga seksaan datang dalam bentuk emotional torture, mental torture. Ada juga seksaan kalau based on ayat ni dia dibakar. Dia diseksa, itu adalah physical torture. So kalau saya bagi tuan-puan sekalian choice between these two, physical and emotion or mental, mana lagi sakit? Memang dua-dua sakit, tapi mana lagi sakit? Physical torture lagi sakit. Are you sure? Contoh, orang yang sakit dekat dunia pada hari ini kan mungkin dia sakit dengan sakit yang teruk. Contoh sakit jantung ke, sakit-sakit yang kritikal lah. Tuan-puan sekalian, bila sakit tu, cuba tanya pada orang yang sakit, mana yang lagi sakit dia rasa? Dia sakit, dia lagi sakit sebab tak dapat hidup normal macam biasa ke ataupun dia lagi sakit sebab sakit jantung tu tuan sekalian? Orang stroke, saya tanya datuk saya, almarhum datuk saya tuan sekalian. Saya tanya dia, almarhum meninggal dunia tuan sekalian. Dia stroke, half body tak boleh, lumpuh tuan sekalian, half body. Separuh badan dia lumpuh tuan sekalian. Tapi tuan sekalian bila tanya kat dia apa benda yang paling dia rasa sesal sekali. Bukanlah kita tanya perkataan menyesal, tidak. Tapi dia sebutkan perkataan, rasanya Allah, dia rindu sangat nak hidup macam biasa. Nak berjalan sendiri. Dia kata gitu. Dia tak sebab dia macam bedridden tuan sini. Tahu bedridden kan? Terlantar sahaja. Dia rasa macam nak berjalan sendiri, nak bawa kereta sendiri. Dia cakap benda tu. Dia kata sebab sebelum ni tuan sekalian makan pun orang kena tolong suap. Lepas tu nak pergi toilet pun orang kena tolong bawakan. Tak boleh nak bergerak sendiri tuan sekalian. Nampak tak? So bukan sakit tu yang dia lebih nampak suffer, tapi dia tak boleh hidup macam biasa tu lagi suffer untuk dia. Begitu. Sebab itu tuan-puan sekalian, kenapa saya katakan emotion dan mental torture tu lagi sakit? Contoh PKP baru ni, masa mula-mula PKP, ramai orang kena buang kerja kan? Betul tak? Ramai orang kena buang kerja, ramai orang pendapatan jatuh, tak boleh nak selesaikan hutang keliling pinggang tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian cuba tanya dekat dia. Mana lagi sakit? Hilang duit ke ataupun emosi yang tengah berkecamuk yang lagi sakit? Emosi yang tengah berkecamuk tu. Sebab itu akhirnya tuan-puan sekalian, ada orang sanggup cederakan fizikal semata-mata tak tahan dengan cedera pada emosi dia. So bila emosi sakit, betul tak ada orang sanggup bunuh diri tuan-puan sekalian? Terjun bangunan daripada tingkat 10 ke bawah, sakit tak sakit? Fizikal kita, sakit tak sakit? Sakit. Tapi kenapa ada orang sanggup go for sakit fizikal sebab tak tahan dengan sakit emosi? Sebab emosi tu lagi sakit daripada terjun tingkat 10 tuan-puan sekalian. Bagi dia orang. Nampak tak? Sebab tu ada orang sanggup bunuh diri. Gantung diri tuan-puan sekalian. Sakit tak sakit? Sakit. Terseksa tak fizikal? Terseksa. Tapi sebab emosi tu lagi sakit. Dia tak mampu nak handle emotion punya sakit. Sebab itu tuan-puan sekalian, dalam neraka bukan semata-mata physical torture. Tapi dia ada juga mental and emotion torture. So menjadikan tuan-puan sekalian this compilation, integrasi di antara ketiga-tiga siksaan ni, bertambah-tambah sakitlah penghuni-penghuni neraka. Sebab tu kita dengar wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, dia pun salam perpisahan je pun. Tapi salam perpisahan tu tuan-puan sekalian menyakitkan jiwa penjenayah-penjenayah neraka. Sebab dia seolah-olah semacam salam yang sarkastik, salam yang bersifat perlian kepada mereka tuan-puan sekalian. Macam nak masuk neraka tuan-puan sekalian. Dengan bentuk keadaan sebeginilah tuan-puan sekalian, kat dunia orang perli sikit pun kita dah macam nak marah. Agak-agak dekat neraka macam mana? Ini juga faktor kenapa mereka menjerit terpekik terlolong dekat dalam neraka tuan-puan sekalian. Kan Allah kata takadu tamayyazu minal ghais. Bila mereka menjerit ni tuan-puan sekalian,
Jeritan penyesalan mereka itu sampai dikatakan terlalu kuat sehingga kan dikatakan seolah-olah macam nak pecah neraka. Boleh imagine tak jerit kuat tara mana mereka menyesal pada waktu itu. Mereka mengeluh pun seolah-olah macam jeritan kat dunia tu puan sekalian. Kita keluh kan mungkin orang tak dengar pada hari ni kan. Tak ada orang dengar pun, kita mengeluh. Tapi keluhan dekat akhirat nanti penjenayah-penjenayah neraka tu puan sekalian, keluhan mereka seperti mana jeritan paling kuat dekat bumi. Itu baru keluhan. Kalau jerit betul-betul macam mana? Kalau keluhan pun seolah-olah macam jeritan paling kuat kat dunia, kalau jerit betul-betul kuat macam mana bunyi dia? Sebab tu Allah kata takadu tamayyazu minal ghais. Hampir nak pecah neraka ni disebabkan jeritan-jeritan mereka. Tapi tak pecah lah. Tak pecah lah. Allah kata hampir-hampir nak pecah. Dia macam metafora je. Dia macam hyperbola. Allah nak bagi tahu betapa kuatnya jeritan mereka ni sampai dikatakan hampir-hampir nak pecah neraka ni. Tapi tak pecah lah. Sebab neraka ni kata Allah tuan-tuan sekalian dalam surah Al-Humazah, Allah kata narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim muqsadah fi 'amadin mumaddadah. Kata Allah punyalah kebal neraka ni tuan-tuan sekalian, punyalah kedap neraka ni, sedikit asap pun tak boleh keluar daripada neraka. Asap ni tuan-tuan sekalian dia punya elemen kan halus kan. Kalau air tak boleh tembus tapi asap boleh tembus kan. Kalau ada satu lubang, air tak boleh nak lalu tapi asap boleh lalu. Kan? Tuan-tuan sekalian betul tak? So nak kata tuan-tuan sekalian dekat dalam neraka nanti, hatta sedikit asap pun tak boleh keluar daripada neraka. Macam mana level of kedapnya pada waktu itu neraka? Bayangkan pembakaran berlaku setiap masa, pressure tu tak pernah dikeluarkan tuan-tuan sekalian, macam mana keadaan orang yang dimasukkan ke dalam tempat. Kan pernah guna pressure cooker tuan-tuan sekalian? Pernah guna pressure cooker? Lepas kita letakkan dalam pressure cooker dengan tuan-tuan sekalian, sebelum kita nak buka kita kena buat apa dulu? Kita kena buang dia punya tekanan tu kan. Yang dia macam biasa tuan-tuan sekalian, kita kalau tak nak terkena dia punya uap panas tu, kita guna kayu tekan tu. Kan jauh. Kalau buat macam tu tuan-tuan sekalian, mungkin tangan kita kena dulu. Kan so kita guna kayu daripada jauh tekan bahagian tu untuk keluarkan dia punya pressure. Oh, pandai saya tengok TV, tengok orang buat je. Saya tak pandai pun. Tak pernah guna pun. Pertama, saya pernah guna tu pressure cooker ke mak saya, rumah mak saya tu. Saya macam pening nak guna macam ni. Akhirnya tu rice cooker nak masak nasi macam biasa. Tapi pas sudah tak jadi. Tuan sekalian. Tapi tahulah lepas dah siap benda tu macam nak cepat buat ketupat yang tuan sekalian kan, letak dalam tu lah paling cepat sekali. Kan? So sebelum tu nak buka tu, kenapa buka-buka tak boleh? Rupa-rupanya ada pressure kat dalam tu. Dia tak boleh buka terus. Tak boleh. Memang tak boleh pun tuan sekalian. Bukan tak boleh sebab terkena pressure, tidak. Memang tak boleh buka pun. Kan? So kena buang pressure tu dulu baru boleh buka pressure cooker tuan sekalian. Nak kata begitu. So gambaran neraka lebih kurang macam itulah. Macam tak ada langsung keluarnya asap. Kalau pressure cooker sekalipun tuan sekalian, boleh keluar asap tak? Sekedap-kedap kuatnya pressure kat dalam tu, still keluar juga asap sikit. Air keluar, asap keluar sikit, tak? Neraka kata Allah, fi amadin mumaddadah, sedikit asap pun tak boleh keluar. Macam mana pressure kat dalam tu agak-agak yang tuan sekalian kalau asap tak boleh keluar? Panasnya, tekanan dia, masya-Allah. Macam mana agak-agaknya? Sebab itulah tuan sekalian, kata Allah, orang-orang yang tengok neraka ni belum masuk lagi. Dia baru tengok orang kena bakar je. Terus dia keluarkan kata-kata penyesalan. Rabbana absarna, ya Allah kami dah tengok dah neraka sekarang. Wa sami'na, kami dah dengar dah jeritan pekikan orang-orang yang kena bakar dekat neraka sekarang. Wa sami'na farji'na na'mal salihan. Boleh tak aku tak nak pergi dekat tempat tu, aku nak balik kat dunia. Dia minta nak pada Allah, farji'na na'mal salihan. Kembalikan aku dekat dunia sebab inna muqinun, dulu aku tak dulu ni lah aku tak percaya, tak yakin. Sekarang ni aku dah yakin dah. Tuan sekalian, kalau menyesalkan tu ada guna tak? Allah memang sebelum nak masukkan penghuni neraka dalam neraka, Allah bagi mereka tengok dulu neraka tu macam mana. Kan Allah dah kata kan dalam surah apa? Dalam surah At-Takatsur tu. Allah kata Allah bagi mereka tengok neraka depan mata mereka. Baru tengok, belum masuk lagi. Baru tengok orang kena seksa kat dalam tu. Tu pun dah menyesal, dah minta pada Allah, farji'na na'mal salihan, kembalikan kami dekat muka bumi. Sebab kami dah menyesal. Itu adalah baru tengok, ya, belum masuk lagi, baru tengok. Tak ada orang yang diputuskan masuk dalam neraka tuan sekalian memang nak masuk neraka, tak ada. Sebab itulah kaedah untuk masukkan orang dalam neraka bukan silakan masuk, pintu dah terbuka ni, jemput masuk, sila. Masuk slow-slow, panas tu tak ada. Tak ada tuan sekalian macam dipersilakan masuk.
Tapi penghuni syurga memang Allah kata tuan-tuan sekalian, sebelum mereka sampai, pintu dah terbuka dah untuk mereka. Pintu terbuka dah. Maksudnya apa? Kalau open house, memang namanya open house. Tapi kita nak masuk open house sekalipun bagi salam kan? Tapi nanti tuan-tuan sekalian, bezanya, kita dah bincang sebelum ni kan? Syurga kata Allah Subhanahu Wa Taala, dalam masa dah sampai depan pintu syurga, pintu dah terbuka dah. Begitu mengalu-alukan penghuni-penghuninya. Bahkan bila dijejakkan kaki masuk dalam syurga, bukan dia bagi salam. Syurga bagi salam kat dia. Surah Az-Zumar bagi tahu kat kita kan? Faqalu salamun alaikum khazanatuha, khazanah syurga, qalu salamun alaikum. Mereka memberikan salam kepada penghuni-penghuni syurga. Terbalik. Bukan penghuni syurga bagi salam pada khazanah syurga, tak. Khazanah syurga bagi salam pada penghuni syurga. Terbalik jadi kat dalam syurga nanti. Tapi penghuni neraka tuan-puan sekalian tak ada jemput masuk, dipersilakan masuk. Allah kata tak ada orang nak masuk pun tempat tu. So cara terbaiknya adalah apa tuan-puan sekalian? Ulqu. Apa maksud ulqu? Lempar. Lempar, humban, baling. Itu cara untuk memasukkan penghuni-penghuni neraka. Dia bukan macam lempar makanan ikannya tuan-puan sekalian. Lempar makanan ikan itu lemparan kasih sayang. Ini adalah lempar untuk nak bagi masuk sebab orang tak nak. Orang tak nak masuk tempat tu, dia macam seolah macam nak lari, nak tengah bergelut, zap gitu, zap gitu. Siapa nak masuk? Tengok pun dah nak minta kembali kat dunia, siapa nak masuk tempat tu? Oh, tak ada, dia bukan tolak. Dia memang Allah sebut ulqu fiha sami'u laha. Ulqu tu baling, lempar. Kata Allah. Siapa nak masuk tempat tu, tuan-puan sekalian, tak ada orang nak masuk. Ibaratnya tuan-puan sekalian, macam satu keadaan makhluk ataupun binatang yang tak nak disembelih, mesti dia akan lari daripada tuannya kan? Macam mana keadaan bila dia tangkap tuan-puan sekalian? Lepas tu serak kena sembelih tu. Gambaran dia macam mana? Ibarat macam itulah tuan-puan sekalian, macam seolah-olah binatang yang tak nak disembelih oleh tuannya, melarikan diri tuan-puan sekalian, tapi you have no choice. Itulah nasib kamu pada waktu itu. Seperti mana ayam nasibnya akan disembelih, diberikan makanan kepada manusia. Itu juga nanti penghuni-penghuni neraka, nasib kamu adalah kena seksa kat tempat ni. Kau larilah ceruk macam mana sekalipun, dia macam kena cekau, lempar. Cekau, lempar. Masuk dalam tu. Nak masuk tempat ni? Sehari? Okey. Percutian masuk ke dalam neraka tu, puan sekalian. Tak ada orang nak masuk walaupun sehari. Betul? Tetapi, tuan-puan sekalian. Kenapa saya tanya nak masuk atau tak nak masuk? Sehari 2 hari tuan-puan sekalian tak nak masuk ke? Sebab tuan-puan sekalian, ada orang kat dunia ni, Allah sebut dalam Al-Quran tuan-puan sekalian, mereka sampai kata, Allah masuk pun ayyaman ma'dudat, masuk dalam neraka pun hari yang boleh dibilang. Tahu tak kaum mana yang sebut kalau masuk neraka pun masuk beberapa hari je? Maksudnya apa? Dalam kepala mereka, mereka macam kata, okey masuk beberapa hari, kata mereka. Bani apa? Dah sebut dah Bani. Siapa ni? Bani Israel. Bani Israel, tuan-puan sekalian, bila Nabi Musa tegur Bani Israel, kenapa kau tulis apa yang aku ajar daripada Taurat ni separuh-separuh? Kalau tuan-puan sekalian baca surah Al-Baqarah, ada kisah ni. Iaitu Bani Israel, tuan-puan sekalian, bagus. Dia ada pen, dia ada kertas. Iaitu bila mana Nabi Musa ajarkan daripada Taurat, tuan-puan sekalian, dia catat tau apa yang Nabi Musa ajarkan tu. Sekali dengar, bagus tak bagus Bani Israel? Bagus. Seorang pencatat nota yang bagus. Kan? Tetapi, slide-nya yang salahnya Bani Israel ni adalah, bila dia dengar apa yang Nabi Musa ajarkan tu macam susah untuk diamalkan, sedangkan apa yang Nabi Musa ajarkan tu datang daripada agama juga, so wajib kena buat. So bila dia dengar macam benda tu susah, tak kena dengan amalan dia, tak kena dengan jiwa dia, tahu tak dia buat apa? Dia tinggalkan daripada penulisan dia. So mana yang kena kat jiwa dia, dia letakkan dalam tulisan dia, mana yang tak kena dengan jiwa dia, dia just tak tulis. Tapi silap mereka pula tuan-puan sekalian, lepas dia dah siap dengar majlis daripada Nabi Musa, dia kata hadza min indillah, ini adalah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana kamu boleh declare itu datang daripada Allah sedangkan ada benda yang kamu missing kan? Ada benda yang kamu tinggalkan daripada catatan kamu. Nampak tak? So silap mereka adalah mereka tinggalkan mana yang tak kena dengan jiwa mereka, dan apa yang mereka telah tinggalkan yang tak komplit tu dia kata hadza min indillah, ini adalah daripada Allah. Itu silap mereka. So bila Nabi Musa tegur tindakan mereka yang ambil Islam ataupun agama suku-suku separuh-separuh ni tuan-puan sekalian, maka mereka pun respon dekat Nabi Musa, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Aku tahu salah apa yang aku buat ni wahai Musa, tapi kalaulah Allah nak jatuhkan hukum bersalah ke aku disebabkan tinggal 1-2 perkara daripada agama ni,
kami cuma akan masuk neraka ayyam ma'dudah, 1, 2, 3 hari je. Nak kata apa? Bani Israel dalam kepala mereka, mereka kata macam okey masuk neraka 1, 2 hari. Ayyam ma'dudah tu bermaksud 1 hari yang boleh dibilah dengan jari. Bagi mereka is okay masuk 1, 2 hari neraka. Tuan sekalian ada tak mentaliti tu? Dah pernah jumpa tak orang yang ada mentaliti, ustaz, orang beriman, lepas dia kena seksa, lepas ni masuk syurga juga. Nampak tak? So hati-hati dengan this kind of mentality. Hati-hati. Betul lah tuan-puan sekalian, orang yang dah habis bahagian yang diseksa sebab dia ada secebis iman sebesar biji sawi tuan-puan sekalian, Allah kata dia akan masuk syurga juga nanti. Betul. Tapi sanggupkah kita tuan-puan sekalian masuk 1, 2 hari dalam neraka? Sanggup? Dengan deraan siksaan sebegitu, dengan kepanasan, intensiti dia, pressure tak pernah keluar, haba tak pernah keluar, sentiasa dibakar lagi dan lagi. Sanggup? Sanggup? 1, 2 hari? Sanggup kita. Biarlah pun ada jaminan akan dikeluarkan daripada neraka sekalipun tuan-puan sekalian, tak sanggup kita nak singgah walaupun sesaat dekat situ. Tak sanggup. Tapi Bani Israel sanggup. Tapi tengok macam mana Allah hentak dan Allah selar pandangan mereka tu. Mereka sangkakan masuk 1, 2 hari je. Tapi Allah kata, kau rasa 1, 2 hari je masuk neraka ni? Apa sambungan ayat tu tuan-puan sekalian? Macam ayat dia? Macam ayat dia tuan-puan sekalian? Ayyaman ma'dudat. Allah tak ingat dah ayat dia. Kepala ayat tu. Kepala ayat dia tak ingat. Tengah-tengah dia kata Allah tuan-puan sekalian, Allah kata bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kamu sangkakan kamu akan masuk neraka tu beberapa hari saja, tapi kata Allah tuan-puan sekalian, wa ahatat bihi khati'atu. Hanya dengan 1 dosa je, tak perlu banyak pun. Hanya dengan 1 dosa sahaja aku boleh jatuhkan hukum bersalah pada 1 dosa ini. Wa ahatat bihi khati'atu faulaika ashabun nar. Sudah cukup untuk aku jadikan orang itu sebagai penghuni neraka. Kita mungkin expect orang banyak dosa baru masuk neraka, tapi kata Allah, sayyi'atan, cukup hanya ada 1 dosa boleh mengakibatkan orang itu ada potensi masuk neraka. Dan kata Allah tuan-puan sekalian, bukan masuk neraka dan jadi penghuni neraka je. Hum fiha khalidun. Allah boleh kekalkan orang tu kat dalam neraka selama-lamanya tanpa dikeluarkan langsung. So hati-hati dengan mentaliti masuk sekejap lepas ni keluar. Jangan. Jangan ada mentaliti ni tuan-puan sekalian. Sebab mentaliti ni kata Allah boleh tergelincir sebab kata Allah, Allah berkuasa untuk mengheret 1 dosa je sampai jadi dia penghuni neraka dan kekal kat situ selama-lamanya. Tak perlu banyak pun, cukup 1 kata Allah. So adakah kita masih lagi menaruh harap masuk sekejap keluar lepas tu? Hati-hati. Kalau boleh jangan masuk langsung. Itu lagi selamat. Itu lagi selamat tuan-puan sekalian. Okey, boleh faham setakat ni? Okey, boleh. Okey, so tuan-puan sekalian ayat 59. Bawah ayat 59 tuan-puan sekalian. So ayat 59 ni lebih kepada Allah memberikan satu ucapan perlian dan sarkastik kepada penghuni-penghuni neraka. So ayat 59. So ayat 60 kita masuk. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Okey, jap. Penderaan emosi. Okey, betul. Tuan Basri, betul yang saya baca tadi, Rabbana absarna wa sami'na tu betul, surah As-Sajdah, betul Tuan Haji Basri kita. Betul. Okey, sambung ayat 60 . So ayat 60 terjemahannya adalah, bukankah aku telah perintahkan kamu wahai anak-anak Adam supaya kamu jangan menyembah syaitan, sesungguhnya ia musuh yang nyata terhadap kamu. So dalam ayat 60 ni tuan-puan sekalian, Allah menyebutkan punca kenapa mereka mendengar ucapan-ucapan sarkastik dan perlian sebegini. So puncanya tidak lain dan tidak bukan tuan-puan sekalian adalah kata Allah, sebab mereka telah ta'budus syaitan. Ta'budus syaitan ni maksud dia apa tuan-puan sekalian? Ta'budus syaitan ni bermaksud mereka memperhambakan diri kepada syaitan. So punca mereka masuk neraka kata Allah tidak lain tidak bukan sebab mereka banyak perhambakan diri kepada siapa? Syaitan. Syaitan. Dan Allah kata tak patut. Sebab apa? Sebab syaitan itu adalah musuh yang nyata. Baik. Bila Allah gunakan istilah ta'budu syaitan, perhambakan diri pada syaitan tuan-puan sekalian, apa maksud dia? Apa maksud dia? Okey.
Untuk faham terma ta'budu syaitan ni, tuan-puan sekalian boleh gunakan analogi sebegini. Biasakan tuan-puan sekalian kalau kita tengok ada seorang majikan dengan orang gaji dia, kan kalau contoh macam kat rumah tu ada orang gaji, dia ada tuan rumah kan, dia ada majikan dia kan tuan-puan sekalian. Biasa kalau seorang orang gaji, seorang orang gaji tuan-puan sekalian, bila dia dengar tuan rumah ataupun majikan suruh buat air kopi pada waktu tu, selaku hamba, apa yang dia kena buat pada waktu itu? Bila tuan rumah kata, saya nak kopi, dia cakap, saya nak kopi je. So selaku orang yang berstatus hamba dekat rumah tu, dia kena buat apa? Kena terus buat lah. Perlu tak seorang tuan bagi tahu kepada hamba dia, tolong buatkan kopi untuk saya? Tak perlu cakap pun. Dia just cakap, saya nak kopi. Dia tak perlu suruh pun, saya nak kamu pergi ke dapur, buka kabinet tu, ada kopi kat situ. Bawa turun, keluarkan gula, bancuk. Dia tak perlu sebut pun spesifik. Faham tak? Dia sekadar bagi tahu apa kehendak dia saja. Saya nak kopi, seorang hamba dah boleh catch up dah boleh tangkap apa yang dimahukan oleh tuan. Faham tak faham? Kan? So, kalau itulah gambaran hamba persembahkan satu servis kepada tuannya, maka kalau Allah sebut dalam ayat ni ta'budu syaitan, tuan-puan sekalian, maksudnya apa? Keadaan orang sebegini telah terlalu parah. Sebab apa? Sebab syaitan tak perlu hasut pun orang ni. Syaitan cuma munculkan kehendak, aku nak sesatkan orang tu. Tak perlu buat apa-apa, dia munculkan kehendaknya saja, manusia-manusia terus ikut je terunjuk dia tanpa didedahkan ataupun dispesifikkan nak kena buat apa. Faham tak? Boleh faham tak? Kalau macam tuan tadi, dia kata dia just nak kopi. Sasut. Dia just nak kopi. Tak perlu sebut pun kena buat kopi. Orang tu akan buat kopi. Tak perlu tolong pun. Tak perlu can you do, tak perlu can you do. Just nyatakan hasrat je. Saya nak kopi. Dia akan buat kopi. So maksudnya, level teruknya orang dekat dalam ayat 60 ni tuan-puan sekalian, syaitan just munculkan keinginan je. Aku nak sesatkan kamu. Dan tahu tak apa dia buat tuan-puan sekalian? Tak perlu pun syaitan kata kau kena tak bersyukur. Kau kena membazir. Kau kena lawan cakap orang tua. Kau kena tinggalkan solat. Tak perlu syaitan spesifikkan pun. Mereka hambakan diri pada syaitan. Mereka seolah-olah tahu nak kena buat apa. Tinggal solat. Mengumpat orang lain. Nampak tak? Tak tadabbur Al-Quran. Tak ambil Quran sebagai pedoman. Dia suka cakap buruk pasal orang. Syaitan tak perlu nak goda dan spesifikkan pun apa yang perlu dilakukan oleh manusia-manusia penjenayahan. Mereka sendiri tahu, okey, dah itu dimahukan oleh syaitan, maka kita buat benda. Apa jua cara? Yang penting apa yang dimahukan oleh syaitan, dia dapat capai benda. See? Tuan-puan sekalian. So, sebab itu gambaran dan ayat ini nampak seakan-akan keras sebab orang ni sudah terlalu teruk. Orang buat dosa pada ni tuan-puan sekalian. Betul tak betul tuan-puan sekalian? Kadang-kadang tak perlu pun syaitan bisikkan. Buat, tinggal solat. Tak perlu bisik pun. Tapi sebab dosa tu telah sebati dengan kehidupan dia, syaitan kata aku tak perlu ada dengan dia pun, dia akan tinggal solat lepas ni. Sebab dosa sudah terlalu sebati sampai jadi tabiat dalam kehidupan dia. Sampai dia tak kisah dah tuan-puan sekalian. So syaitan tuan-puan sekalian, dia duk hasut kita 11 bulan. Bulan Ramadan tuan-puan sekalian, kalau dia tak ada sekalipun, aku tak kisah sebab aku dah berjaya jadikan dosa tu sebagai tabiat untuk dia. Aku tak ada sekalipun dengan dia time Ramadan, aku percaya dia akan buat juga benda tu nanti. Believe me. Dia buat macam tu. Sebab dia dah berjaya menjadikan dosa tu sebagai tabiat 11 bulan dalam kehidupan kita. Sebulan tanpa dia, dia tak bimbang apa pun tuan sekalian. Faham tak? Level of confidence. Sebab tu tuan-puan sekalian, kalau hari ini kita berputus asa daripada rahmat Allah, berputus asa dalam kita nak berubah ke arah kebaikan, sebab tu kita dikatakan sebagai lebih teruk daripada syaitan. Sebab apa? Sebab syaitan yang dihina oleh Allah, yang sangat dimurkai oleh Allah sekalipun, hidup dia tak pernah kenal erti putus asa untuk nak menghasut manusia. Kalau kita putus asa daripada rahmat Allah, putus asa nak berubah jadi baik, kita lagi teruk daripada syaitan. Nampak tak? Iblis tuan-puan sekalian mendapat laknat daripada Allah. Dia sendiri bagi tahu aku takkan pernah give up untuk goda manusia sampai kiamat tau. Dia buat satu aku janji depan Tuhan, sampai kiamat pun aku takkan pernah putus asa untuk nak sesatkan anak-anak Adam. See? So, apa nilai kita? Kita dapat suruhan daripada wahyu.
Kita dapat peringatan-peringatan daripada Allah. Supposedly, tuan-tuan sekalian, kita makin kuat untuk nak bergantung kepada rahmat Allah. Tapi kenapa kita orang yang paling cepat putus asa untuk berubah? Kenapa? So ini tamparan hebat daripada Allah lah, tuan-tuan sekalian. Dan saya harapkan tuan-tuan sekalian, bila kita baca ayat 60 ni, macam mana? Betul, keyakinan. Dan saya harapkan tuan-tuan sekalian, lepas kita baca dan tadabbur ayat 60 ni, tuan-tuan sekalian, dia akan menyebabkan cuba kita review balik kita punya diri. Ada tak dosa-dosa yang telah menjadi tabiat dalam kehidupan kita hari ini? Sampai kita macam mengiyakan dan kita mengambil mudah pada benda yang kita buat. Contoh, saya minta maaf sebut tuan-tuan sekalian, contoh. Contoh, bila kita sudah terlalu biasa duk cerita buruk pasal orang, sampai benda tu, the moment kita buat tu, kita tak rasa bersalah pada waktu. Faham tak faham? Sebab kita asal jumpa orang tu je, mesti akan buka cerita lepas pasal seseorang. Akan duk sembang buruk pasal seseorang. Sampai bila benda tu berlaku, dia tak rasa macam dia tengah buat dosa. Itulah ta'budu syaitan. Faham tak? Buat sesuatu tapi tak realize tanpa sedar yang dia tengah buat dosa time tu. Kenapa? Sebab dia rasakan macam okey, dah sebati dan kehidupan dia nampak macam rutin benda tu. Tak ada orang buat benda yang bersifat rutin ataupun sekali dia rasa macam bersalah. Tak ada. Melainkan kalau benda tu sudah menjadi tabiat, dia buat rutin, dia tak rasa bersalah dah tuan-tuan sekalian. Cuba cek, ada tak dalam kita punya perbuatan, kita cuba senaraikan balik jadual kehidupan kita sehari. Ada tak benda-benda yang Allah clarify sebagai dosa, kita buat tanpa kita rasa bersalah? Banyak. Cukup kita dengan Allah je tahu. Tetapi tuan-tuan sekalian, ayat ni memang minta kita review balik. Sebab kata Allah, orang yang berstatus buat sesuatu tanpa syaitan goda pun dia dah buat dosa tu tuan-tuan sekalian, orang itu telah dikatakan ta'budu syaitan. Macam mana? Orang politik. Betul. Ya betul lah tuan-puan sekalian, bila mana ada kekurangan manusia, tapi itu bukan tiket untuk kita dedahkan aib dia lagi dan lagi. Betul tak? Bukan tiket. Dia sentiasa ada adab dia dan ada batas dia ikut mana pun. Dan kadang-kadang bila kita sembang sesuatu benda tuan-puan sekalian, kita kena tengok tujuan lah. Kalau kita nak tegakkan keadilan, tak ada masalah. Tapi ni kita memang nak buruk-burukkan sahaja, sekadar seronok untuk nak into the scene. Tuan-tuan sekalian tu kan, into the scene kan? Orang tengah duk hangat, duk sembang pasal benda tu, kita into the scene. Bukan sebab kita nak tegakkan keadilan pun. Kalau niatnya murni, memang untuk tegakkan keadilan, khair, tak ada masalah. Tapi yang masalahnya tuan-tuan sekalian, sebab kita nak terlalu into the scene, nak masuk scene saja. Nak masuk, nak interfere. Sebab kita tidak missing the train. Tak tertinggal kereta api tuan-tuan sekalian. Hati-hati lah. Betul lah kata puan tadi, banyak Ustaz benda yang saya dah banyak tu biar kita dengan Allah je tahu. Yang penting kalau detect ada sesuatu yang sudah menjadi rutin dan tabiat tapi benda tu dosa kata Allah, tinggalkan siap-siap. Tapi tuan-puan sekalian macam biasalah, nak ubah tabiat ni tuan-puan sekalian, it's not an easy thing. Betul? Nak ubah tabiat, nak ubah habit tuan-puan sekalian bukan mudah. Sebab tu orang barat tuan-puan sekalian, rupa-rupanya dia bersetuju dengan 30 hari puasa. Tapi dia adjust sikit tuan-puan sekalian. Pernah baca tak buku? Change Your Habit in 40 Days. Pernah dengar tak buku ni? Ubah tabiat kamu dalam masa 40 hari. Ada satu buku yang dikaji oleh orang barat tuan-puan sekalian. Kita tuan-puan sekalian, kita ada 30 hari puasa lah. So kalau kita punya kepercayaan, sebabnya 30 hari puasa tu lah waktu untuk kita buat tabiat yang baru. Contoh macam kita tinggal Quran banyak sebelum Ramadan. So masuk Ramadan, kita bina tabiat baru untuk banyak baca Quran time Ramadan. Nampak tak? Kita kurang salat sunat time sebelum Ramadan. Tapi masuk Ramadan, kita dilatih untuk banyak salat sunat. So sebenarnya bukan tak ada masa. So rupa-rupanya kita yang tak allocatekan masa. Perasan tak? Ramadan kita masih lagi berada dalam 24 jam yang sama. Bukan 24 jam yang berbeza. Still sama. So dia bukan isu tak ada masa. Dia isunya adalah tak allocate masa untuk buat benda tu. Ramadan boleh buat. Kenapa Ramadan boleh buat? Sebab kita allocatekan masa tu. Di samping suasana lah. Ataupun sekarang tak dapat nafi lah. Sebab suasana. Tapi bukan sebab tak ada masa dah. So kita dibuktikan time Ramadan, kamu buat banyak amal bukan sebab tak ada masa. Kamu ada masa tu. Cuma kamu tak allocatekan masa untuk buat benda. Nampak tak? So 30 hari Ramadan lah waktu untuk kita bentuk tabiat yang baru. Tapi kenapa tabiat tu tak ada lepas tu? Patutnya itu dah cukup untuk mengubah tabiat kita untuk dibuat pada 11 bulan yang mendatang. Rupa-rupanya barat duk kaji, memang ada kajian tuan-puan sekalian untuk nak change habit perlukan 40 hari. Change your habit in 40 days. 40 days kata mereka lah. Kalau saya kata nak dekat-dekat 40 sebab lepas 30 hari puasa kan kita ada 6 hari
Kan puasa 6. So kita ada 36 days tuan-puan sekalian. Nearly to 40, dekat dengan 40 pun. Kan? Jadi tuan-puan sekalian nak katanya orang barat pun turut bersetuju dengan satu benda yang baik dikontinuaskan selama 30 hari secara respectively tanpa kita tertinggal walaupun sehari tuan-puan sekalian. 44 hari. Oh, saya tak pasti. 44 hari tu wallahu a'lam. Yang saya pernah dengar Allah, saya tak jarang dengar. Tapi umur 40 ada. Dalam Quran memang Allah sebut tentang ada rahsia umur 40. Saya tahu puan sekalian, kita mungkin ada banyak dosa kan, tetapi kalau Allah izinkan kita berada pada umur 40 dan ke atas, ada benda-benda yang memang kita dah tak boleh nak buat dah. Atau puan sekalian, memang kalau kita sebelum 40 tu mungkin ada banyak benda kita culas, tapi starting 40, make sure benda wajib jangan tinggal langsung. Jangan tinggal langsung. Before 40 mungkin kita flip-flop, kita berbolak-balik sekejap buat, sekejap tinggal, sekejap buat, sekejap tinggal. Tapi reach 40, kalau Allah izinkan masuk umur tu, jangan buat lagi dah benda-benda dosa pada waktu tu. Sebab memang ada rahsia umur 40 dalam Al-Quran tu Allah sebutkan teman. Tapi itu perlu kasih sisi lain lah. Ayat tu ada 2-3 ayat yang menghalakan kepada angka 40 ni tuan-puan sekalian. Ada banyak rahsia pada umur 40. Okay, so kembali pada ayat 60 tuan-puan sekalian. So ayat 60 ni, dia punya tadabbur ni tuan-puan sekalian adalah cuba review balik kita punya aktiviti seharian. Ada tak aktiviti tu, benda tu bersifat dosa tapi kita rasa macam tak ada masalah buat benda tu. Kita okey je buat benda tu. Hati-hati. Okay, so kita check balik. Okay, jangan sampai kita melakukan ta'budu syaitan. Sebab kata Allah, innahu lakum aduwwum mubin. Sebab syaitan tu adalah musuh yang terang lagi nyata. Kenapa kita nak perhambakan diri pada dia? Lebih kurang macam tu lah Allah bagi timbal balik kepada apa yang Allah sebutkan dalam ayat 10. So ayat 61 tuan-puan sekalian, Allah sebut wa ani'buduni hadza siratim mustaqim. Dan aku perintahkan hendaklah kamu menyembahku, inilah jalan yang lurus. So Allah kata sepatutnya siapa? Hambakan diri pada siapa? I'buduni. Perhambakan diri kepadaku. So perasan tak ayat? Yang ni yang lagi mahal jugalah antara elemen bahasa yang mahal dalam ayat 60 dengan 61. Bila Allah sebut tentang perhambakan diri pada syaitan, Allah sebut syaitan tu dalam sebutan yang jelas. Perasan tak? Ta'budus syaitan. Ta'budus syaitan. Allah boleh je guna syaitan tu dalam bentuk kata ganti nama. Contoh, ta'buduhu. Kau perhambakan diri kepadanya. Kan? So Allah boleh guna kata ganti nama je untuk nak sebut syaitan tu. Tapi kenapa syaitan Allah spesifikkan ta'budus syaitan? Sebut syaitan tu dengan jelas. Tapi dalam ayat 61, bila Allah nak sebut tentang perhambakan diri kepada Allah, kenapa Allah sebut wa ani'budullah? Tapi kenapa Allah sebut wa ani'buduni? Perhambakan diri kepadaku. Kenapa? Kenapa tak perlu spesifik macam syaitan tadi? Sampai syaitan tu disebutkan as-syaitan. Isim, kata nama khas. As-syaitan, ada alif lam. Tapi kenapa perhambakan diri kepada Allah tak sebut ta'budullah wa ani'budullah? Kenapa wa ani'buduni? Kenapa guna kata ganti nama je? Kenapa? Kasih sayang, mungkin salah satu faktornya. Lain? So satu part, bila kita dengar perbahasan sebegini, kita nampak macam berpihak kepada syaitan lah. Syaitan kena sebut nama dia. Macam hebat sangat syaitan ni dah. Tapi Allah tak sebut nama dia. Adakah itu maksud dia? Tak. Bila Allah meletakkan kata ganti nama tanpa Allah perlu spesifikkan siapa kata ganti nama tu tuan-puan sekalian, ini adalah tanda Allah nak bagi tahu hamba dengan Tuhan tak pernah ada istilah kamu tak kenal siapa Tuhan kamu. Faham tak? Untuk musuh, mungkin kena kenalkan siapa musuh kamu. So siapakah adu kamu, siapakah musuh kamu? Syaitan. Aku kena kenalkan musuh tu untuk kamu. Tapi kalau aku sebut Tuhan kamu, aku tak perlu kenalkan siapa Tuhan kamu. Antara hamba dengan Tuhan, dia mesti kenal siapa Tuhan. Sebab tu Allah very confident, tak perlu sebut siapa Tuhan dalam ayat ni. Allah cuma sebut wa ani'buduni. Hambakan diri kepadaku. Dan the moment kita baca ayat 61 ni tuan-puan sekalian, tak ada pula soalan muncul kat kepala kita, siapa aku ni? Terak. Kita terus acknowledge wa ani'buduni dalam ayat ini merujuk kepada Allah. Tanpa kita perlu question pun siapa aku. Dalam ayat sebelum ni tak ada pun Allah perkenalkan Allah dalam ayat sebelum ni. Perasan tak? So Allah terus masukkan kata ganti nama sembah padaku, sembah aku. Dan the moment kita baca ayat ni tak ada pula kita tanya siapa aku. Aku ni siapa? Sembah pada siapa? Tak ada.
Sebab Allah kata fitrah manusia dalam diri mereka sendiri, dalam hati mereka secara fitrahnya, bila sebut tentang Tuhan, dia tahu dah siapa Tuhan. Dia tahu dah siapa Tuhan. Sebab kita dengan Tuhan memang tersangat akrab dan tersangat kenal. Sebab tu di saat manusia merasakan Allah tu jauh, kata Allah macam mana? Waktu orang-orang Islam tengah berperang, kata puan sekalian, nampak tengah susah, senjata tengah terkebelakang, perisai-perisai tak cukup, tenaga-tenaga perang pun tak cukup, tuan sekalian. Mereka merasakan macam, di manakah Tuhan waktu aku tengah susah? Kan ditanya kepada Rasulullah, tuan sekalian, sahabat tanya dekat Rasulullah, sebab hidup dengan Rasulullah, tuan sekalian, bukan hidup senang. Kena berjuang, kena berjihad, kena tahan maki, hidup rasa susah. Lalu ditanya pada Nabi, mata Nasrullah, bilakah pertolongan Allah akan sampai? Ya Rasulullah, sebab aku nampak hidup dalam agama ni banyak susah dia. Mata Nasrullah, bila pertolongan Allah akan sampai? So apa jawapan Nabi dan apa jawapan Allah untuk menjawab soalan para sahabat? Inna nasrallahi qarib. Sesungguhnya pertolongan Allah itu sangat-sangat dekat. Sangat dekat kepada kamu. So Allah sentiasa bagi tahu Allah very close to human being. Allah tak pernah jauh. Allah sentiasa dekat. Tapi yang rasa jauh tu manusia, tapi Allah tak pernah jauh. Allah tak pernah jauh. Sebab tu Allah meletakkan satu perkataan, kata ganti nama yang menggambarkan kedekatan. Sebab kalau Allah perlu perkenalkan siapa aku, maksudnya Allah dan kita tu jauh. So tanda Allah dan kita tu dekat, Allah cuma sebut kata ganti namanya sahaja. Itulah tanda kedekatan dan tanda keakraban manusia hamba dengan Tuhan. Dapat tangkap sekarang ni tuan-tuan sekalian? Kenapa Allah guna kata ganti nama? Sofa, boleh tangkap? Wa ni'buduni, dan Allah kata hadza siratim mustaqim. Siratum mustaqim. Dan kata Allah, the moment kamu memperhambakan diri kepada Allah, itulah tanda kamu sedang berada di jalan yang lurus, kata Allah. Maksudnya jalan selain daripada menghambakan diri pada Allah, jalan apa? Bukan jalan yang lurus lah. Itulah maksud dia. Satu-satunya jalan yang lurus itu adalah bila mana kita perhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ada whiteboard kan? Okey, baik. Terpuaskan boleh tengok tak satu benda yang sangat menarik ni? Kita biasa bacakan as-siratal mustaqim, as-siratal mustaqim banyak kali kan dalam kita punya komunikasi seharian. Kenapa? Nampak kan? Kamera pun ada. Okey. Ya, si depankan sikit whiteboard ni. Allah beraja. Sebab dia punya tu tak berapa ni. Kan kita biasa dengar kan surah ya betul, surah Al-Fatihah. Kan? As-sirat kan? Kita biasa dengar perkataan sirat kan? Sad, ra, alif, ta. Sirat. Tuan sekian dekat online dengar kan? Tuan sekian belakang dengar tak? Saya tak pakai mic ni. Dengar? Dengar clear Okey. So tuan sekian sirat ni maksudnya adalah jalan. Jalan tuan sekalian. Tapi ada tak dalam bahasa Arab yang Allah gunakan perkataan jalan tapi dalam sebutan yang lain selain pada sirat? Ada tak? Yang tuan sekian tahu dalam bahasa Arab. Maksudnya jalan juga. Ada tak? Tak tahu. Dan dengar tak perkataan ni? Sabil. Kan? Fi sabilillah. Kan? Di jalan Allah. Sabil pun maksudnya jalan juga. Kan? Ada lagi tak perkataan jalan dalam bahasa Arab ataupun sekalian? Ada. Tariq. Tariq pun jalan. Ataupun sekalian dekat online nampak ke tidak? Dah. Dia punya whiteboard, dia punya marker tu tak tebal. Okay, tak apalah harapnya nampak Okay, saya sebutkan pada yang online. Dalam bahasa Arab, sirat tu maksudnya jalan. Tapi ada juga perkataan lain yang maksudnya jalan, iaitulah sabil dan tariq. Sabil pun jalan, tariq pun jalan. Tapi kenapa yang kita minta pada Allah paling kurang 17 kali sehari tu tuan-tuan sekalian, kita tak minta pada Allah ihdina as-sabilul mustaqim. Kenapa juga kita tak minta pada Allah ihdina at-tariqul mustaqim? Kalaulah kita nak minta jalan kepada Allah, boleh je kita guna perkataan sabil, tariq. Pun maksudnya jalan. Tapi kenapa mesti perkataan jalan yang lurus? Dan Allah kata jalan yang lurus tu salah satu tandanya adalah kita memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa jalan perhambakan diri pada Allah mesti Allah sebut sirat, tak sebut tariq, tak sebut sabil? Kenapa? Siapa ada jawapan atas perkara ni? Dia sebenarnya memberikan satu kesedaran kepada kita. Kita sedar tak apa yang kita minta pada Allah 17 kali sehari? Apakah nilai, apakah value siratal mustaqim 17 kali kita minta pada Allah paling kurang satu hari? Rupa-rupanya ada hikmah kenapa perkataan ini dipilih, tuan sekalian.
Jom, nak tahu tak tahu tuan sekalian? Nak tahu tak? Nak tahu tak kenapa jalan perhambakan diri pada Allah disebut sirat, tak sebut sabil, tak sebut tariq? Nak tahu tak sebab apa? Nak tahu ke tak nak tahu? Nak tahu? Yang di online nak tahu tak? Tak nampak tulisan ustaz di whiteboard. Saya tak tahulah marker ni dia tak berapa nak tebal lah tuan-tuan. Tapi dah sebut dah sekali lagi tadi. So ada perkataan lain. Sirat tu jalan, sekali lagi sirat tu jalan, tapi ada perkataan lain yang seerti maksud dia, sabil dan tariq. Itu perkataan yang sinonim lah dengan perkataan sirat tuan-tuan sekalian. So the question yang kita nak raise pada hari ini tuan-tuan sekalian, apa benda? Kita nak tahu kenapa Allah mesti guna sirat, tak guna sabil, tak guna tariq. Kenapa? Itu soalan yang kita nak jawab sekarang. Sebab, okay, are you ready? Okay, nak tahu kan? Okay, yang dekat online pun kita nak tahu. Sebab, tuan-tuan sekalian, dalam Al-Quran, bila Allah sebut tentang satu jalan, bukan banyak jalan, satu jalan, satu sahaja, hanya perkataan ini saja tuan-puan sekalian yang tak pernah berubah. Oh, tak ada pula. Ada siapa ada whiteboard marker? Tak ada. Tak ada. Kan? Perkataan ni je tak pernah berubah tuan-puan sekalian. Sebab dalam bahasa Arab kan kita tahu kan dia ada mufrad, ada jamak. Tuan-puan sekalian tahu tak? Mufrad dengan jamak. Mufrad tu adalah singular, jamak tu adalah plural. Kan? Ada plural, ada singular. So sama dalam perkataan bahasa Arab. So kalau dia ada singular dia akan ada plural dia tuan-puan sekalian. Oh tak nampak, tak nampak. Okay, tak apa tuan-puan sekalian, kita redha. Kalau lah ada AJK tengah tengok sekarang ni tolong hantar mata satu. Kan? Tuan-puan sekalian tak apa kita cuba imagine. Okay. So nak katanya kalau ada alhamdulillah, dengar sebenarnya. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Penyelamat kita. Avengers. Gitu. Pun nampak. Okey, kita Allah malaikat. Okey. Saya double, saya boldkan balik tadi sabil. Tariq. Okey, nampak kau nah? Alamak. Dia kena tolak ke sana sikit. Aduh, berat betul benda ni. Okey, nampak tu. Alhamdulillah. Saya dah tertarik benda tu. Ni yang kontrol dia. Okey. So tuan-puan sekalian, sirat, sabil, tariq. So tuan-puan sekalian, sekarang kita nak clarify dulu. Mana satu singular, mana satu plural. Okey. Sebab sekarang ni, ketiga-tiga perkataan ni kita kena clarify dulu. Ini adalah perkataan singular ke plural. So kalau ada singular, biasanya dia akan ada plural dia macam mana. Contoh, kalau ustaz itu adalah singular ke plural? Ustaz. Singular ke plural? Mufrad ke jamak? Ustaz. Ustazah, ustaz. Itu singular ke plural? Singular kan? Tapi kalau dia jamak, kita panggil apa? Asatizah. Bukan ustazat, bukan. Kan? Asatizah. Itu adalah jamak bagi ustaz. Kan? So, ustaz adalah singular dia. Kalau jamak dia adalah asatizah. Alim. Alim tu singular ke plural? Singular. So, kalau jamak bagi orang yang alim, ulama. Betul tak? Ulama tu adalah ramai orang yang alim. Muslim. Singular ke plural? Singular. Kalau jamak bagi orang lelaki yang muslim, kita panggil apa? Muslimin. Laki. Muslimin. Kalau yang perempuan? Muslimat. Mukmin seorang yang beriman. Mukminin, mukminat, ramai orang beriman. Okey, sekarang kita nak gini ni. Sirat ni singular ke plural? Kita ada 3 perkataan sekarang ni. Okey, sekarang ni kita tengok kat sini. Tuan tak faham? Tak tahu? Tak mau teka sebab tak tahu. Okey, tak apa. Cubalah teka. Tak nak teka. Okey. Okey, Tuan Haji Basri ni dia advance ni mabni ni. Okey, baik. So sirat ni apa? Singular ke plural? Dia satu ke banyak jalan ni? Sirat ni. Satu. Singular. Yes, dia singular. Sabil. Satu ke singular ke plural? Plural. No, singular. Tariq. Singular ke plural? Singular. Ketiga-tiga perkataan ini tuan-tuan semua singular. Tetapi yang menjadikan sirat ini special, tuan-tuan sekalian, adalah kita tak pernah dengar apa perkataan sirat tu. Apa dalam bentuk plural dia. Kita tak akan pernah jumpa dalam Quran dan jarang digunakan dalam bahasa Arab. Apakah jamak bagi perkataan sirat? Tak ada. Tidak ada. Tetapi
untuk perkataan sabil dalam Al-Quran, Allah ada sebut jamak dia dalam Quran tu apa sebutan dia. Iaitulah subul. Sikit je. Buang ya tu jadi subul. Pernah dengar tak ayat subulas salam dalam Al-Quran kan? So subul itu adalah plural bagi sabil. So sabil ada pluralnya digunakan dalam Al-Quran. So sabil pluralnya subul. So ada pluralnya. Dalam bahasa Arab bahkan dalam Al-Quran ada pluralnya. Dan satu lagi tuan-puan sekalian, tariq maksudnya jalan. Kita dah kata dia singular. Tapi ada tak tuan-puan sekalian pluralnya dalam Al-Quran dalam bahasa Arab? Ada. Turuq. Turuq. Tanpa ya, dibuang ya tu jadi turuq tuan-puan sekalian. Dia jadi jamak dia adalah turuq. So, saya nak bagi tahu tuan-puan sekalian, kalau perkataan lain selain pada perkataan sirat, dia ada jamak dia. Maksudnya dia akan ada banyak jalan. Daripada satu dia boleh jadi banyak. Sabil jadi subul. Tariq jadi turuq. Tetapi sirat kita tak pernah dengar apa plural dia. Apa jamak dia. No plural for sirat. Dalam bahasa lain tuan-puan sekalian, what makes sirat very special, sebab jalan ini akan sentiasa jadi satu. Takkan pernah jadi banyak. Sebab itu bila jalan yang Allah sebutkan jalan memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu, Allah tak kata sabilul mustaqim, tak sebut tariqul mustaqim, tapi Allah sebut siratal mustaqim. Sebab jalan ini always one, takkan ada 2, 3 or 4, tak ada. Dia sentiasa ada satu path saja, satu jalan saja untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. No jalan, tak ada jalan yang lain. Tak ada tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian, so far faham tak kenapa ayat ni very special? Kenapa kalimah ni very special? Sebab tu Allah kata wa an'ibuduni, kau perhambakan diri kepada aku, hadza siratum mustaqim. Inilah jalan yang lurus, dan jalan itu cuma ada satu je. Maksudnya boleh kot kita bergantung dan kita perhambakan diri pada Tuhan lain. Nanti dapat juga kita syurga, tak ada, tak boleh. Jalan ini cuma ada satu sahaja. Satu saja tuan-puan sekalian. Dan itulah juga permintaan kita pada Allah 17 kali sahaja tuan-puan sekalian. Paling kurang kalau tahajud tuan-puan sekalian mungkin lagi banyak lagi, kan? So paling kurang 17 kali sahaja kita minta pada Allah, inilah jalan dia. Jalan yang satu ni tuan-puan sekalian. Jalan yang satu. So bayangkan tuan-puan sekalian, waktu Nabi Muhammad SAW berdakwah kepada orang-orang Mekah, Nabi hadapi cabaran tak? Nabi kena caci tak? Kena hina tak? Nabi kena caci, kena hina tuan-puan sekalian. Tapi waktu Nabi bersabar dan tak tunduk kepada pihak musuh, dia sentiasa menampakkan Allah tu lagi besar dalam kehidupan dia tuan-puan sekalian. Terus Allah bagi tahu dekat Nabi, ala siratim mustaqim. Kamu sedang berada dekat jalan yang lurus. Sebab apa? Sebab Nabi tak pernah tunduk kepada makhluk. Nabi tak pernah tunduk pada makhluk. Walaupun makhluk tu caci dia, hina dia, pulau dia, sekat tu sekat ni, tapi Nabi tak pernah tunduk pada makhluk. Nabi tak pernah. So Nabi sentiasa membesarkan Allah, ta'budullah, ta'buduni, maka Allah kata itulah jalan yang lurus. Sebab tu Allah kata Nabi sedang berada dekat ala siratim mustaqim. Siratim mustaqim. Sebab Nabi sedang berada on that path, jalan yang satu. So fahamlah kita tuan-puan sekalian, jalan yang satu ni dia bukan setiap masa kita akan hadapi happy je. Tenang je tuan-puan sekalian. Akan ada kemungkinan jalan yang satu ni tuan-puan sekalian, itulah jalan yang paling banyak sangat ujian pada jalan. So jalan yang lurus ni tuan-puan sekalian, jalan yang satu ni tidak setiap masa tenang je, tak ada badai langsung. So mungkinan jalan yang benar itu tuan-puan sekalian adalah jalan yang paling banyak badai, paling banyak ujiannya. Sebab itu tuan-puan sekalian, Nabi-Nabi ni berada kat jalan yang lurus tak? Nabi-Nabi ni. Tapi cuba tengok sirah Nabi. Nabi punya jalan tu banyak tak ujian dia? Banyak kan? So adakah kita nak kata Nabi yang banyak ujian tu tanda Nabi tidak berada kat jalan yang lurus? Itulah bukti. So kalau kita hidup nak beragama ni tanpa kita harapkan tak nak ujian langsung, ustaz, saya nak tenang je dalam agama. Sebab Nabi dulu pun bila Allah declare dia berada kat siratul mustaqim, kita semua nampak hidup Nabi, sirah Nabi ada banyak sangat struggle yang Nabi lalui. Banyak struggle yang Nabi lalui. So kita kena admit jalan dalam hidup kita beragama dalam agama Islam ni, dia tidak setiap masa hidup kita tenang je, tidak. Akan ada masa kita akan diuji. Itu memang telah dikantorkan oleh Allah siap-siap tuan-tuan sekalian.
Maksudnya bila ujian datang, tak perlulah kita macam, ujian datang. Tak perlu kita kalut lah. So memang sudah kita maklum pun tuan-puan sekalian, jalan ni akan ada banyak ujian. Kita dah maklum. So tak perlu kita nak terkejut bila kenapa banyak sangat ujian. Tak perlu terkejut pun sebab memang dah lama diberitahu jalan ni banyak ujian. Okey tak? Faham tak maksud saya? So kita hari ni bila tak study Quran tu, kita nampak macam kenapa lah banyak sangat ujian ya. Sebab tu punca dia. Tapi kalau kita baca Quran, dah lama Allah bagi tahu jalan ni memang banyak dia punya obstacle dia, ujian. So kita akan lebih tenang sebab kita dah tahu dah apa akan berlaku. So bila benda tu berlaku, kita dah tenang dah sebab kita dah diberitahu awal-awal. Faham? Semua sekalian? Sebab tu bila kita akan menghadapi ujian, that's why kita minta pada Allah siratal mustaqim. Please make sure ya Allah, atas setiap struggle yang aku lalui dalam kehidupan ni ya Allah, pastikan aku akan stay dalam jalan yang satu. Faham tak? So janganlah bila ujian datang aku akan keluar daripada landasan. Itu maksud dia. Sebab tu dalam banyak-banyak permintaan tuan-puan sekalian, kita boleh terlupa nak minta jadi kaya, kita boleh terlupa nak minta sihat, kita mungkin terlupa apa-apa dalam satu hari nak minta pada Allah. Betul tak betul? Tapi ada satu doa, okey. Noted. Ada satu doa tuan-puan sekalian, had ni memang takkan lupa kita tuan-puan sekalian minta pada Allah dalam satu hari. Apa dia? Minta petunjuk untuk berada kat jalan. Setuju tak setuju? Pernah tak terlupa tuan-puan sekalian, kita memang nak kaya, tapi hari tu terlupa nak minta jadi kaya. Minta Allah bagi kita harta benda. Pernah terlupa tak? Pernah terlupa. Kita memang nak minta berjaya, nak minta pandai, tapi pernah tak ada hari-hari kita terlupa nak minta jadi pandai? Ada tak? Ada. Tapi kalau kita orang yang salat, ikut apa yang Allah wajibkan kepada kita, ada satu doa ni sampai kiamat pun berlaku. Kalau selagi kita hidup, kita tak akan lupa tuan-puan sekalian, adalah kita minta petunjuk untuk kita berada kat jalan. Itulah benda yang paling berharga kat dunia ni tuan-puan sekalian, yang kita ada. Bukanlah duit, sebab duit kalau berharga sekalipun tuan-puan sekalian, tu pernah lupa nak minta duit dalam satu hari. Kalaulah kepandaian itu yang paling berharga, ada orang pernah lupa minta jadi pandai. Tapi petunjuk adalah benda yang paling berharga yang tidak pernah dibandingkan dengan wang ringgit, sampai itu diwajibkan oleh Allah untuk kita sebut dan minta setiap hari tanpa gagal. Rasa tak? Sebab jalan tu cuma satu. Untuk selamat, kena berada kat jalan yang satu tu tuan-tuan sekalian. Tak boleh nak kita keluar daripada jalan. Sebab tu yang paling crucial tu kita minta pada Allah. Ya. Ya, ada soalan tuan-tuan sekalian kena ada penjelasan soalan ini. Ya, saya takut saya tak salah faham. Macam mana kita nak bezakan ujian ataupun balasan daripada Allah? Macam tu ke? Faham. Ataupun soalan puan ni boleh tak saya letakkan begini. Dia nak tahu apakah beza ujian dengan bala kot. Lebih kurang kan? Sebab kalau kata dosa, sebab dosa ni kita macam tu bala lah tu. Kan? Sebab kau buat dosa, sebab tu Allah bagi ujian tu bala untuk kau tu. Bala tu. Bala. So mungkin soalan puan ni, apa beza di antara ujian daripada Allah dengan bala kot. Gitu. Sebab hari ni bila sebut bala kan tuan-puan sekalian, kita nampak negatif lah. Sebab itu punca daripada dosa kau yang lampau tu, sebab tu Allah bagi ujian tu sekarang. Kan? Tapi macam mana kita nak differentiate ujian daripada Allah? Macam mana puan? Kan? Bala tu atau bala tu. Pesan daripada dosa kau. Betul. Ataupun saya kata soalan puan lebih kurang macam ni. Maksudnya, adakah semua ujian itu perlu datang dengan dosa? Adakah disebabkan dosa? Ataupun memang Allah kata memang itulah lumrah kehidupan, kamu tak berdosa pun kena uji. Gitu. So kalau untuk jawab soalan tuan-puan sekalian, betul lah. Tak semestinya kita kena buat dosa dulu baru dapat ujian. Sebab Nabi yang tak berdosa, yang maksum terjaga daripada dosa sekalipun, tengok Nabi punya ujian antara mana dia diuji. Nabi berdosa dulu ke baru dapat ujian daripada Allah? Tak. Maksudnya orang yang paling terjaga dan terpelihara daripada dosa sekalipun diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So syarat untuk ujian menyinggah kepada manusia tak perlu kena ada dosa dulu. Tak perlu. Mungkin barangkali kamulah orang yang paling beriman dan bertakwa sekalipun tuan-puan sekalian, Allah akan still hadirkan ujian kepada manusia. Kita masih akan dapat ujian. Sebab tu saya pernah sebutkan tadabbur surah Al-Mulk kita dulu kan. Saya kata mendapat ujian ini adalah tanda kita seorang manusia yang normal pada mata Allah. Mendapat ujian adalah tanda kita tu seorang yang normal di mata Allah. Sebab apa? Sebab Allah dah sebut dalam ayat kedua
surah Al-Mulk, allazi khalaqal mauta wal hayah, aku ciptakan kematian dan kehidupan, liyabluwakum, untuk aku uji kamu. Maksudnya apa? Hidup dekat dunia ni tuan-puan sekalian yang akan terpalit dengan kematian selepas kehidupan. Allah kata apa? Sepanjang kamu hidup, inilah masa kamu akan diuji. Sebab kamu berada dekat tempat yang namanya adalah Darul Ibtila. Dunia ni nama lainnya adalah Darul Ibtila. Tempat yang memang kita akan diuji dengan sebanyak-banyaknya. Sebanyak-banyaknya akan diuji tuan-puan sekalian. Darul Ibtila, satu daerah kita akan diuji. Jadi bukan dosa syarat untuk mendapat ujian. Tak berdosa pun, paling mulia pun, paling berpahala sekalipun, kita still akan mendapat ujian daripada Allah. Cuma kalau nak beza macam mana Ustaz kita nak beza bala daripada Allah dengan ujian daripada Allah ni? So bala ni tuan-puan sekalian tanda dia mudah. Bala ni akan menjauhkan kita daripada Allah. Ujian akan mendekatkan kita pada Allah. Gitu. So kalau sesuatu kesukaran tu datang, lalu dia mendekatkan diri kita kepada Allah, itu ujian. Tapi kalau satu kesukaran tu datang tuan-puan sekalian kepada kita, tapi kita makin jauh pada Allah, itu adalah bala. So bala tu bukan letak duduk kepada kesukaran tu, tapi bala tu adalah bergantung kepada kita makin dekat ke makin jauh daripada Allah. Itulah. So makin jauh daripada Allah, itulah sebesar-besar bala dalam kehidupan kita tuan-puan sekalian. Boleh faham? So betul kan? Bukan susah tu yang bala. Bala tu adalah bila kita jauh daripada Allah. Itulah bala yang sebenar. Itu bala yang sebenar. Boleh? So tak semestinya. Puan. Orang menyakitkan hati kita, macam mana kita nak atasi? Soalan tu tuan-puan sekalian memang susah. Tidak ada jawapan yang memang skema untuk jawapan tu. Sebab every single person in this world ada cara untuk nak tolerate dengan kata-kata buruk daripada orang. Cara yang tersendiri. Kan tuan-puan sekalian? Sebab tak semua orang ada kekuatan untuk senyum pada kata-kata buruk orang. Oi, tak semua orang kuat tuan-puan sekalian. Tak? Orang cakap buruk kat kita, kita senyum je, kita relax, ya buat cool je. Oi, susah kita nak macam tu. So ada orang tuan-puan sekalian, mungkin barangkali tindakan yang boleh dibuat dimulakan dengan dia berdiam diri sahaja. Tapi mungkin tuan-puan sekalian dia berdiam diri kat mulut, tapi muka dia still nampak tanda gelisah disebabkan kata-kata buruk orang. Sebab tu bagi saya, untuk jawapan bagi persoalan puan tadi, adakah macam mana cara untuk kita berhadapan dengan ujian orang cakap buruk pasal kita ni? Dia tak ada satu jawapan skema. Dia bergantung kepada tahap iman kita pada waktu itu. Sedangkan Nabi, tuan-puan sekalian, pun ada cara untuk Nabi tunjukkan tanda dia tak selesa dengan situasi. Contoh, waktu Nabi sedang didatangi oleh Abdullah ibn Umi Maktum, seorang yang buta dalam surah Abasa kan. Nabi kan tak selesa. Nabi kan memang kalau kita kenal seorang yang sangat mesra, sangat mudah menyantuni orang kan. Tapi kenapa dalam peristiwa surah Abasa, waktu orang buta ni datang, tiba-tiba Nabi digambarkan abasa wa tawalla, mengerutkan dan memasamkan mukanya. Maksudnya Nabi yang kita kenal sebagai seorang yang sangat-sangat mudah menyantuni orang, orang sangat dekat dengan dia, Nabi pun ada masa mengerutkan dan memasamkan mukanya. Tapi adakah bersalah Nabi memasakkan muka pada waktu itu? Berdosakah Nabi memasakkan muka pada orang buta pada waktu itu? Untuk maklumat, tuan-puan sekalian, tindakan Nabi pada waktu itu untuk menggambarkan tak selesa pada waktu itu adalah tindakan yang paling tepat sebenarnya. Cuma Allah mencadangkan kat Nabi, ada tindakan lagi tepat daripada itu. So, apa Nabi buat tak salah? Jangan nampak, oh Nabi Ustaz tak maksum, Nabi pun buat dosa dalam surah Abasa. Tak, Nabi tak buat dosa. Apa bukti dia? Tuan-puan sekalian, saya nak tanya. Mengerutkan dahi dan memasamkan muka kepada orang buta. Kepada orang buta. Saya ulang, kepada orang buta. Orang buta tu tahu tak tuan-puan sekalian Nabi tengah bermasam muka? Nabi mengerutkan dahi. Orang buta tak tahu pun. Nabi tak ada pun kata, syuh, jauh. Aku tengah ada urusan dengan pembesar-pembesar Quraisy sekarang. Tepi. Nabi tak keluarkan sepatah perkataan pun menghambat, halau orang yang buta tu. Tindakan Nabi nak tunjuk dia tak selesa tu tuan-puan sekalian adalah kena pada orang pada waktu itu. Orang tak nampak, dia cuma kerutkan dahi dan bermasam muka. So tak salah pun. Cuma Allah kata, wahai Muhammad, aku tahu kenapa kau betul-betul bersungguh nak melayan pembesar-pembesar Quraisy. Sebab dalam kepala kamu, kalau kau berjaya Islamkan pembesar-pembesar Quraisy ni, peluang untuk ramai masuk Islam akan jadi lebih besar. Tapi Nabi tak tahu pun waktu dia sampaikan tu, akhirnya nanti orang tu akan beriman ke tidak. Nabi tak tahu.
Nabi tak tahu pun akhirnya pembesar-pembesar tu akan beriman tak lepas dia berdakwah. Tapi Allah tahu tak? Allah tahu. Sebab tu Allah kata, kau alihkan perhatian kamu daripada pembesar-pembesar ni kepada a'ma tadi tu, orang buta tu tadi. Sebab aku dah tahu dah, kau cakap lah panjang macam mana sekalipun, fokus macam mana sekalipun pada pembesar ni, dia tak akan masuk Islam pan. Aku dah tahu dah nasib dia. Aku tahu keputusan dia. Sebab tu aku cadangkan kau berikan perhatian kepada orang buta ni sebab dia tu betul-betul ikhlas nak menyucikan diri. Dia betul-betul ikhlas nak mendapatkan sentuhan-sentuhan agama. Layan orang buta ni ya Rasulullah. Nampak? So by the end, manusia tak tahu pun apa pengakhiran kehidupan seorang. Hatta Nabi pun tak tahu apa kesan dakwah dia lepas dia berdakwah. So macam mana kita hari ni pendakwah akhir zaman, konon cakap berdegang, teman-teman kan? Kita cakap pumpang-pumpang. Macam mana kita boleh jamin dakwah kita akan diterima sedangkan Nabi pun tak tahu apa kesan kalau dia berdakwah dengan apa jua cara sekali. So berdakwah bukan harapkan perubahan, tapi berdakwah adalah mengharapkan keredaan untuk diri kita sebenarnya. Supaya kita diselamatkan daripada tanggungjawab itu sahaja. Kalaulah pendakwah dekat dunia ni dia ada mentaliti ni tuan-puan sekalian, dia tak akan mudah putus asa kalau kalau dia punya pelajar-pelajar ataupun orang yang didakwahkan itu tuan-puan sekalian tak ikut cakap dia. Faham tak? Hari ni kenapa ramai pendakwah give up? Sebab apa? Sebab dia harapkan bila dia cakap orang ikut. Dia cakap orang ikut. Tu yang putus asa. Kan? Tapi kalau dia berdakwah dengan niat untuk dia lepaskan tanggungjawab diri dia kepada orang lain, dia akan tenang. Dia akan tenang. Kalau orang ikut itu adalah nilai tambah pada diri dia. Kalau orang tak ikut, tak apa. Mungkin di hari yang lain. Tapi aku tak boleh putus asa. Sebab watawasab bisabr ada. Watawasab bil haq dah buat dah. Watawasab bisabr kena buat juga tuan-tuan sekalian. Berpesan-pesan dengan kesabaran. So mungkin tak cukup sekali kita ajak dia. Kena ajak 2 kali, kena ajak 3 kali, kena ajak 4 kali. Kena ada kesabaran. Kesabaran. Boleh? So tuan-tuan sekalian, kebetulan kita duk cerita pasal benda ni kan. So bagi poin saya tuan-tuan sekalian adalah tidak semestinya berdosa itu syarat untuk kita mendapat ujian. Ada kemungkinan tuan-puan sekalian, kita ni orang yang paling beriman, bertakwa sekalipun, kita lah orang yang paling kuat akan diuji oleh Allah. Kita lah orang yang paling kuat diuji oleh Allah. Contohnya siapa? Nabi ya. Paling bertakwa, paling beriman, tapi dialah yang paling kuat terima ujian tuan-puan sekalian. Sebab itulah tuan-puan sekalian kata ayat kedua surah Al-Ankabut, kata Allah, ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Jangan terlalu cepat mengatakan kita telah beriman kepada Allah selagi mana kita belum diuji, kata Allah. So kata Allah apa? Selagi kamu tak kena uji, jangan cepat nak kata kamu dah beriman kepada Allah. Contoh kan? Contoh saja. Hari ni kita nampak ada orang lelaki isap rokok, contoh. Kita kata, teruklah orang ni buat benda haram, contoh teruklah orang ni buat benda haram. Tapi tuan-puan sekalian, jangan cepat merasakan kita ni paling beriman dan orang tu tak beriman pada waktu itu. Sebab kata Allah, mungkin pada waktu itu kamu tak diuji lagi dengan perasaan nak isap rokok. Orang tu Allah dah uji dia perasaan dengan rasa nak isap rokok tapi dia gagal, dia isap rokok lepas tu. Tapi kamu ni ada jaminan tak kalau aku uji dengan perasaan rasa nak isap rokok pada waktu tu, ada jaminan tak kamu tak isap rokok pada waktu tu? Lebih kurang macam itulah maksudnya. Sebab tu Allah kata ahsiban nas ayyatraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Hari ni tutup aurat sebagai contoh kata sekalian kan. Kita nampak orang tak tutup aurat, kita kata, "Ish, tak beriman ni." Hati-hati. Sebab apa? Sebab orang itu mungkin barangkali dia telah diuji dengan perasaan rasa nak buka aurat dia. Lalu dia gagal, dia buka aurat dia. Tapi kita yang tutup ni tuan-puan sekalian tak boleh nak declare yang kita dah beriman sebab Allah tak uji lagi perasaan nak buka tu. Tak uji lagi. So hati-hati. So jangan terlalu cepat mengatakan kita beriman dan jangan terlalu cepat mengatakan orang kat depan mata kita tak beriman kepada Allah. That's why saya rasa puan yang saya bawa maklum yang puan tu revert. Kan? Betul tak? Kita ni tuan-puan sekalian tak layak mengatakan orang yang bukan Islam tu kita kata dia non-Muslim. Tapi istilah yang tepat adalah not yet Muslim. See? Beza tu cara sebutan tu. Non-Muslim adalah macam forever and ever dia tak akan perlu agama Islam. Tapi kalau not yet, maksudnya dia belum lagi. So, mungkin one fine day, dia akan bertemu hidayah dan dia akan perlu agama Allah. Sebab tu kita hari ini tuan-puan sekalian, tak tahu pengakhiran hidup kita macam mana, betul? Kita mungkin orang yang paling kuat datang ke kelas-kelas agama, paling kuat mengajak orang kepada kebaikan, tapi pengakhiran hidup kita tuan-puan sekalian, wallahu a'lam.
Sebab kita akan sentiasa diuji. Betul? Setiap masa akan diuji. Sampai mati kita akan diuji, tuan-tuan sekalian. Syaitan pula tak jenis tak putus asa, tuan-tuan sekalian, nak menyesatkan manusia. Iblis pula tak putus asa nak sesatkan manusia. Maksudnya sampai kita mati ya, kita akan diuji oleh Allah. Kan? So jangan cepat sangat buat kesimpulan. Itu poin saya. Okay? Beriman ke bertakwa ke, jangan cepat sangat buat kesimpulan. Okay? So kita berhenti dekat ayat 61 dulu. So at least hanya tuan-tuan sekalian kita dah dapat dah gambaran apakah makna as-siratul mustaqim. Kenapa this word, this permintaan is very special? Sebab jalan yang kita minta ni cuma ada satu je. One path. Satu jalan saja jalan. So mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, saya dan tuan-tuan sekalian, kita berada dekat jalan ni sampai kita mati insya-Allah. Wallahu ta'ala a'lam. So terima kasih tuan-tuan sekalian yang berada di Zoom dan juga yang berada dekat sini tuan-tuan sekalian. Sebenarnya tuan-tuan sekalian, saya nak ajak semua-semua pakat-pakat mai sini lah. Sini pun dah ramai dah, tapi kita kalau boleh nak ramaikan lagi tuan-tuan sekalian. Nak ramaikan lagi. So jomlah warga-warga Zoom kita meramaikan dekat sini, meriah sikit macam dulu tuan-tuan sekalian. Kan? So bila ramai-ramai ni saya pun semangat sikit. Semangat sikit nampak orang kat depan mata tuan-tuan sekalian. So insya-Allah tuan-tuan sekalian, saya nak ajaklah sama-sama tuan-tuan sekalian datang kat sini. Sebab kita ada lagi kursi. So far saya nampak penjarakan fizikal sangat dijaga dekat sini. Tidaklah rapat betul-betul kursi. Hatta kat meja tengah ni tuan-tuan sekalian, satu kursi je. Satu meja, satu kursi. Oh, hebat ni. Best ni siapa duduk tengah ni. Besar dia punya tu. Letak Quran boleh, tafsir berjilid-jilid pun boleh letak kat satu meja. Okay. Saya nampak penjarakan fizikal sangat terjaga dekat sini. So tuan-tuan sekalian, tak muat kot. Muat sangat. Saya nampak muat. Tu pun ada meja yang tak dibuka lagi tu, lipatan-lipatannya. Kursi-kursi ada lagi yang bersusun dekat belakang. So far saya nampak muat. So saya nak ajaklah tuan-tuan sekalian pakat meramaikan dekat sini. So mungkin mudah-mudahan sebab kita pun dekat masjid pun dah boleh hadir. So why not kita memeriahkan juga ma'imarahkan. Interaksi tu yang seronok kan. So, sebab macam saya kadang-kadang tak terrepeat soalan puan tu tadi kan. Tapi ada soalan tu. So, mungkin kita boleh wujudkan interaksi yang lebih efektif. Nak pergi sana jauh. Okey, tak apa. Saya sekadar galakkan saja, tidaklah kewajipan. Siapa yang berkelapangan, tidak ada keberatan, jemput hadir ke sini. Sebab saya nampak macam kita dah start makin ramai. So why not kita memeriahkan lagi dekat tempat ni. So dekat Zoom pun boleh nak meriah, tak ada masalah. Sekadar galakkan saja insya-Allah. So wallah alam bisawab, terima kasih semua atas kehadiran, atas perhatian, atas kehadiran juga di online tuan-tuan sekalian. Saya percaya tuan-tuan sekalian ada kekangan di sini, tak masalah. Saya cuma galakkan saja, tidak ada kewajipan. Kalau ada kelapangan, tafadhal untuk ada ke sini. Tidaklah kata orang yang ada kat Zoom ni bersalah. Tidak. Tuan-tuan sekalian tak bersalah. Ini cuma galakan sahaja. Okay? So wallahu a'lam bishawab. Tuan-tuan sekalian, terima kasih semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh kuliah kita dan kita akan sambung pada ayat ke-62 sesi akan datang dengan membaca tasbih kafarah was suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama. Siratal mustaqim. Orang yang teruskan macam mana dia betul, macam mana dia berbicara, what the thinking should be. Let's dia tak ada dia teruskan macam apa-apa orang buat berita kan, dulu juga Allah akan protect. Is it good or there other way to protect us? Jalan yang Allah bagi ni, dia tidak menjadikan kita lurus pendul, tak. Jalan yang Allah bagi ni, dia kalau kita perhatikan apa yang Allah telah hiasi dalam perjalanan ni ataupun apa kewajipan yang Allah suruh dalam perjalanan ni, semuanya menepati konsep rohani dan jasmani. Maksudnya termasuk juga dari sudut akli, dari sudut akal dan rasionalnya, semua itu rasional. Contoh, rasional tak kalau Allah wajibkan kita buat satu perkara, contoh dalam perjalanan ni, ada 2-3 benda yang kita kena patuh. Contoh solat tak boleh tinggal. Layak tak bagi Tuhan menetapkan perkara sebegitu? Layaklah. Sebab kalau hidup tanpa ada peraturan pun kita akan jadi seperti binatang-binatang liar.
So membezakan kita makhluk yang mendapat agama adalah adanya disiplin-disiplin yang kita wajib patuh. So itu tidak keluar daripada kau kena lurus bendul lah, apa Tuhan suruh kau buat je. Tak, dia bukan isu lurus bendul. Itu yang menjadikan yang saya ni hamba dan Allah tu Tuhan. Faham tak? Jalan tu itulah ta'budullah. Saya memperhambakan diri kepada Allah. So jalan ni akan betul selagi mana ada konsep saya hamba, Allah Tuhan. Tapi kalau jalan ni saya tukar, saya tunjukkan macam saya Tuhan, Allah tu adalah hamba, maka itu bukan jalan yang betul. Betul? Betul? So that time we are doing, sometimes they come and like trick, like trick the clock is tricking a person, dia macam trick, dia datang, tapi kita lurus lah, anak baca buku, anak ambil duit aku contohnya. Lepas tu kita pun tak pernah bagi, tapi dia ada niat macam masa tu kita tahu dia niat dia tak betul, tapi kita lurus. Kalau kita on the right path, kita bagi ke atau kita tertipu ke apa ke, like that. In that concept, can we be straight or we should be against that thing, or we don't need the person the one or whatever lah. Dia kena ada contoh sebab saya tak nampak agak sebenarnya. Sebenarnya macam ni, kita apa baik, dia dah tahu dah, dia semua dah dia baik kan, dia dah use kita lah, dah use kita. Kita akan take our money, kita want to get money from this. So kita pun, kita dah tahu dah dia ni ada lebih baik, dia tak baik, dia dah forget, dia tak fikir, dah apa dah bagi jadi kita lurus lah, straight line. Okay. Saya nampak isunya adalah, adakah bila kita ikut apa yang agama suruh, lalu kita menjadi baik, lalu orang nampak kita baik, lalu macam seolah-olah membuka peluang untuk orang ambil kesempatan. Macam tu kan? Bagi saya tak. Sebab Islam tak pernah mengajarkan kepada kita untuk tunduk kepada kezaliman. Betul? Dan Islam tak pernah mengikat kita untuk berfikir secara waras dan rasional. Bagi saya, menjadi baik itu adalah kita menjadi baik sebab Allah suruh kita jadi baik. Itu mana-mana tempat pun kita diminta untuk jadi baik kepada semua orang sekali. Cuma kalau kita dapat kenal pasti yang kita sedang dizalimi ataupun ada bibit-bibit orang nak ambil kesempatan daripada kita, kita berhak untuk lindungi diri kita sendiri. So tidaklah kata Islam menjadikan kita jadi baik semua kena tunduk je, lemah je. Sebab Islam tak digambarkan dengan lemah just tunduk kepada orang, tak. Kalau ikutkan tuan-tuan sekalian, betapa kuatnya Islam punya fundamental dan dia punya pendirian, sampai orang nak sentuh agama, apa yang disuruh oleh Allah. Kamu dibenarkan untuk berperang, angkat pedang. Sebab apa? Sebab tanda, sebab bila orang usik agama kamu, kamu tak boleh kata just berlaku baik kepada mereka. Tak, ada masa-masa Islam menggalakkan kita pergi berperang dengan orang yang nak menjatuhkan agama. Maksudnya, bila berlaku kezaliman dalam bentuk menzalimi orang ke, menzalimi agama ke, kita ada ruang untuk kita bangkit dan kita bertegas dalam perkara itu. Maksudnya agama tidak menjadikan kita terlalu low esteem, jadi orang yang sangat-sangat macam tunduk je lah. Sama lah, betul-betul. Saya baru bincangkan pasal topik ini baru ni. Iaitu tidaklah isteri bila mana time tertakluk kepada taat suami kan. Tapi dia tahu apa yang suami nak, dia kena turut je semua benda. Kan, maksudnya ada ruang di sana kita boleh, bukan kata lawan, dia lebih kepada kita boleh tunjukkan tanda taat atas sebab-sebab yang lebih besar. Contoh, dalam maqasid kita kena jaga nyawa kan. Kalau kita memang tak boleh nak menuruti sebab kita mungkin nyawa kita terancam, kesihatan kita terancam, dibenarkan untuk kita tidak mentaati suami. Contoh, apa yang diperintahkan itu bercanggah dengan apa yang agama suruh. Tak boleh lah. Contoh, menghormati ibu bapa itu adalah agama yang apa yang agama suruh. Tapi bila seorang suami suruh isteri untuk tak taat kepada ibu, tak boleh. Sebab dia bercanggah dengan apa yang agama suruh. So suami dulu ke agama dulu? Allah dulu ke suami dulu? Allah dulu, agama dulu. Tapi itulah biasa hujah-hujah kan, bila suami nak suruh isteri ikut juga, aku ni suami kau gitu kan. Aku ni suami kau, dia kata Confucius ke apa ke, hati-hatilah, istilah tu banyak orang guna, orang tunggang je istilah-istilah tu pada hari ni untuk nak memenangkan kehendak-kehendak masing-masing dengan nafsu sendiri. Tapi my point here kat sini adalah mengikut agama tidak menjadikan kita low esteem. Kita akan jadi tahu bila nak kena bangkit, bila kita kena bertegas untuk mempertahankan sesuatu. Yes, semua ada rights dia. As a human being. Betul tak saya cakap, minta maaf sebut kadang-kadang bila orang beragama kita nampak orang tu tunduk, warak je kan. Tak.
Itu bukan karakter agama. Faham tak? Tidak menjadikan kita sekadar tunduk, nampak lemah, zuhud, pakai pun compang-camping. Tak. Islam adalah agama yang menunjukkan dia gah dengan ada pride dia yang tersendiri, ada maruah dia tersendiri. Never deviate agama dengan kita punya cara beragama yang kita cerna sendiri. Islam is very beautiful. Dia menyentuh aspek professionalism. Allah kan suka kekemasan. Kenapa kita declare, oh sebab saya nak zuhud, saya pakailah baju compang-camping? Tak boleh. Baju kotor-kotor, tak basuh beberapa hari. Dengan consider sebab kan bukan tak bernajis, kita boleh buat solat, tapi kita kan dituntut untuk menyempurnakan kita punya ibadah dengan kebersihan, kecantikan, wangi-wangian. Nampak tak? Nampak tak? Sebab tu jangan cerna agama dengan cara kita, tapi kita kena ikut macam mana sunah agama tu, ikut cara Allah dan Nabi. Nabi pernah tak dilihat sebagai orang yang compang-camping? Nabi pernah tak dilihat sebagai orang yang tak kemas? Nabi lah orang yang paling kemas sekali. Nabi orang yang paling wangi sekali. Tapi kenapa kita seolah-olah macam tak perlu mandi, seolah-olah macam membazir air. Saya tak bernajis, saya dah buang najis, saya cukup lah. Apa ni? So warak dan zuhud tu dicerna dengan pemikiran sendiri. Itu yang bahaya. Tafsirnya salah. Setuju? Masih banyak-banyak Ustaz. Itulah mudah-mudahan dalam kebaikan. Thank you.